Okay, uh, selamat petang dan salam sejahtera kepada sidang hadirin. Kita mulakan sesi kita pada hari ini. Okay. Selamat petang dan salam sejahtera yang berusaha Dr. Lesmet, Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran JPN Sarawak, yang berusaha Pegawai-Pegawai Pendidikan Daerah yang berusaha timbalan-timbalan sektor pembelajaran pejabat pendidikan daerah yang berusaha ketua penolong pengarah unit TVET JPNS Encik Sati Saravana anak lelaki Subramaniam yang dihormati penceramah kita Puan Eliza binti Elias pegawai-pegawai penolong pengarah JPNS rakan-rakan SISC Plus rakan-rakan penolong PPD rakan-rakan guru pelajar-pelajar dan tuan tuan hadirin sekalian. Bertemu kita pada petang ini untuk bengkel teknik menjawab soalan sains rumah tangga. Sebelum sesi kita dimulakan, sedikit biodata ringkas penceramah kita pada petang ini. Puan Eliza Elias. Penceramah kita merupakan penolong kanan co-curriculum di SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Beliau telah berkhidmat sejak tahun... 1997 lagi pengalamannya bermula daripada SMK Datoh on Kuala Lumpur berkhidmat sebagai ketua penitia sains rumah tangga dari 1997 hingga tahun 2018. Seterusnya beliau naik pangkat menjadi guru kanan teknik dan vocational di SMK Bandar Tun Razak Kuala Lumpur pada 2019 hingga 2020. Seterusnya Beliau naik pangkat lagi menjadi penolong kanan core curriculum di SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur iaitu sekarang. Sepanjang perkhidmatan, beliau telah menerima anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun 2006 dan 2013. Selain itu, beliau juga terlibat dengan program Didik TV, merupakan guru sumber sains rumah tangga sekolah dan merupakan jurulatih utama sains rumah tangga. Hadirin sekalian, KSSM Sains Rumah Tangga bermaklumat untuk memberi pengetahuan kemahiran asas dan kemahiran insaniah bagi tujuan meningkatkan kualiti hidup kendiri, keluarga serta komuniti seterusnya membolehkan murid melanjutkan pengajian dalam bidang yang sama ke peringkat tertiari atau mencuburi kejayaan yang dapat memberi sembangan bermakna ke arah kemajuan negara. Tanpa melengahkan lagi, saya jemput penceramah kita Puan Eliza binti Elias untuk meneruskan sesi perkongsian beliau iaitu teknik menjawab soalan sains rumah tangga. Dipersilakan. Okay, terima kasih Puan moderator. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Dr. Lesmet, Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran JPS Sarawak. Uh, Encik Sati Saravana Anak Lelaki Surabanyam, Ketua Penolong Pengarah, Puan Sharon Grace Philip, Encik Zamri bin Sahad, Encik Muhammad Fitri bin Muhammad Ridwan, Encik Kasrul Zahami bin Husaini dan seterusnya uh, KPPD okay, PPD Julai iaitu Cikgu Cikgu Dali, Anak Rain, uh, Cikgu Enjimbat dan pegawai-pegawai uh, SIC Uh, PPD Julau. Uh, Terima kasih di atas jemputan uh, pihak JPN Sarawak dan PPD uh, menjemput saya ke program kecemerlangan SPM JPN Sarawak. a uh, dan diharapkan penyampaian saya kali ini dapat membantu anak-anak murid uh, daripada Sarawak eh untuk menjawab soalan peperiksaan SPM kita yang mungkin akan dijalankan pada bulan um, Pada bulan March ya, eh? kemungkinan besar eh? Sebab jadual peperiksaan pun belum keluar Jadi sekarang ni kita berada di dalam bulan Oktober Jadi masih kita ada uh, Punya masa untuk membuat ulang kaji Dan juga masih uh, Punya masa untuk kita membuat banyak latihan Okay, jadi Hmm um, saya tidak mahu membuang masa, kita teruskanlah eh kepada program kita hari ini. Uh, dan sepanjang uh, saya menyampaikan uh, ceramah ini anak-anak eh, uh, murid semua boleh uh, tuliskan mesej di bahagian uh, live chat eh dan saya akan respon uh, dengan soalan-soalan yang diberikan eh kalau sekiranya ada yang ingin bertanya ataupun ada yang tidak faham dia boleh terus bertanya supaya kita ada uh, communication dua hala eh saya tak nak bila saya bercakap seorang eh tak ada soalan saya tak tahu sama ada pelajar-pelajar uh, faham atau tidak so boleh bertanya dalam uh, live chat okey eh kita teruskan eh jadi hmm, uh, apa yang nak saya sampaikan di sini eh hmm. Right, okay. So untuk uh, subjek sains rumah tangga, Sekejap ya. saya sedang share uh, slide uh, saya harapkan tidak ada masalah teknikal lah dekat sini Okey. mohon so, maaf ya. Right. Okey. Hmm. Jadi apa yang saya akan share dekat sini eh. Iaitu yang pertama. Uh, apa yang kita nak tahu. Okey. Dalam uh, teknik menjawab soalan eh. Maksudnya kita nak tahu cara yang betul. Semasa kita menjawab uh, soalan. Eh, tak kiralah sama ada soalan di dalam kelas, soalan di dewan perperiksaan, uh, percubaan nanti ataupun dalam so uh, perperiksaan sebenar. Eh. Jadi kita nak tahu apa yang kita perlu lakukan, eh, jawapan yang bagaimana yang terbaik untuk kita jawab eh. uh, dan bila kita selepas menjawab kita berpuas hati dengan jawapan kita. Alright. So kita lihat eh untuk kertas SRT saya rasa rata-rata murid SRT kita sama ada tingkatan 45 telah didedahkan eh oleh guru-guru SRT bahawa kita ada uh, satu kertas uh, bertulis eh satu saja kertas bertulis yang kita perlu menjawabnya dalam masa dua setengah jam. Okey, dalam masa dua setengah jam kita perlu menjawab dua bahagian iaitu bahagian A dan juga bahagian B. Okey, bahagian A kita ada 20 soalan uh, yang merangkumi 50 markah. Yang mana bahagian A ni biasanya minimum markah ialah 1 dan maksimum markah di bahagian A ialah 4. Bergantung kepada soalan dan juga agihan markah yang diberikan di tepi soalan. Okey, nanti saya sharekan eh contoh soalan Okay, itu bagian A, maknanya akan ada 20 soalan struktur Dan soalan ini selalu uh, saya dapat uh, pertanyaan Cikgu, soal uh, apa yang keluar Apa yang keluar saya tak boleh share lah Saya sendiri pun tak tahu Tapi yang pasti semua yang kita dah belajar Daripada tajuk topik kita tingkatan 4 Sehinggalah tingkatan 5 Okay, uh, yang itu memang confirm Tapi tajuk mana saya tak tahu eh. Itu bukan bidang saya Okay yeah. Cuma bahagian A adalah soalan struktur, soalan yang memerlukan jawapan yang pendek sahaja dan jawapan itu, bilangan jawapan yang diperlukan kita lihat di tepi soalan ada diterakan markah. Okay. Then, uh, uh, selain daripada bahagian A, kita ada bahagian B. Bahagian B ni adalah bahagian AC. Eh, bahagian AC yang mengandungi empat soalan yang mana daripada empat soalan ini eh markahnya adalah 50 markah iaitu dia ada ada soalan yang 10 markah dua soalan dan dua soalan lagi 15 markah. Okey. Jadi bila kita totalkan kedua-dua bahagian ini, okey, iaitu bahagian eh uh, kedua-duanya adalah 100 markah. Okey. Pesanan saya di sini eh pesanan saya di sini ialah pastikan jawapan anda ditulis di ruang jawapan yang disediakan. Biasanya, biasanya mana-mana soalan, kertas soalan, subjek apa pun, ruang jawapan itu akan digariskan dengan titik-titik-titik-titik. Okay, itu dipanggil ruang jawapan. So, jawablah di ruang jawapan yang disediakan. Jangan jawab di tempat-tempat lain. Okay, kecuali tulisan anda besar eh, sampai terlebih-lebih ruang itu lain cerita. Tapi maknanya janganlah awak jawab di helayan-helayan lain. Kalau sekiranya anda hendak jawab di helayan kertas lain, kertas tambahan, sila buat sedikit catatan di ruang jawapan. Uh, jaw jawapan di helayan tambahan. Eh? Supaya uh, pemeriksa tahu di mana jawapan awak sebenarnya. Ya, yeah? Okay. And then uh, kalau sekiranya eh, ada soalan melakar, Okey melakar gunakan pensel. Gunakan pensel 2B itu sebaik-baiknya. Bukan tak boleh guna pen. Boleh. Saya tak ada tak ada halangan untuk guna pen. Tidak ada pun arahan dalam kertas soalan tetapi ini adalah cadangan saya kenapa kita menggunakan pensel sebab mudah untuk kita memadam sekiranya kita nak betulkan lukisan kita, lakaran kita. Jadi kita boleh padam dengan cantik dan kemas. Okey. Jadi itu sebab saya cadangkan pakai pensel. Okay, uh, kalau pakai pen nanti kita nak liquid dan kita terpaksa nanti uh, berhelai uh, maknanya ruang jawapan kita nanti jadi comot dan sebagainya. That's sebab kita gunakan pensel eh. Jadi ini sekiranya soalan uh, ada kaitan dengan soalan melakarlah eh. Alright. So, kita uh, akan terus pergi eh kita nak lihat yang inilah tadi eh saya kekkan balik. So, soalan ni daripada mana eh cikgu cikgu buat soalan ni uh, uh, apa ni pemeriksa ataupun pem, lembaga peperiksaan ni ambil soalan dari mana eh? Okey semua soalan-soalan uh, diambil daripada buku teks anda. Eh buku teks yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan buku teks Tingkatan 45 dan semua soalan diambil daripada standard pembelajaran. Cikgu dekat mana eh, standard pembelajaran ni cikgu? Okey, kalau awak pernah buka buku teks, ah ha, ini dia. Okey, standard pembelajaran ini, okey, standard pembelajaran ini ada di dalam buku teks kita. Dan biasanya, pada kebiasaannya, dia berada di bahagian tajuk-tajuk uh, awal. Eh, tajuk-tajuk awal menunjukkan bahawa dalam tajuk itu, contohlah saya ambil, contoh dalam uh, modul satu, kerja sepak sukan dalam tajuk kena mencelah cikgu Eliza. Ah ya. Yeah. Ya. Yeah. Adakah slide ni memang uh, masih berada di depan atau kita ada slide lain? Oh slide lain tak beralih ya. Ya. Yeah. Oh, saya rasa saya sudah beralih ke tempat lain. Oh jadi ini masih di muka depan. Ya, masih di tempat lain. Okey, yeah, saya masih di yang sebelum tadi. Alright, saya try to stop sharing first. Kalau yang ini nampak. Ah uh, yang ini nampak uh, uh, soalan berdasarkan buku teks dan standard pembelajaran. Oh that means saya tak boleh guna full slide lah, saya kena pakai yang ini. Alright, tak apalah. Uh, kalau yang ini? Uh, contoh standard pembelajaran ada? Ada. Eh? Ah okay. Yeah. Yeah. okay Alright, Terima kasih. Um Okay, minta maaf sebab saya tak saya tak nampak skrin eh. Uh, right. Jadi uh, kalau kita lihat eh di bahagian standard pembelajaran, okay, uh, dalam buku teks kita, uh, inilah dia bentuk soalan. Okay, mereka, biasanya soalan akan berdasarkan kepada standard pelajaran mengikut kata tugas yang ada di dalam buku teks. Contohnya eh, menyatakan maksud konflik. Jadi maknanya ada soalan yang mungkin boleh keluar tentang maksud konflik. Okey, menguraikan punca berlakunya konflik. Itu akan mungkin eh saya tak kata memang keluar eh tapi kemungkinan-kemungkinan untuk keluar tu ada berdasarkan kepada a uh, inilah, kepada kata-kata tugas uh, yang ada di dalam buku teks kita. Okey, menyatakan maksud. Jadi kemungkinan besar boleh keluar soalan nyatakan maksud konflik. Ah ha, mungkin boleh keluar. Okay. Ataupun kalau kita lihat uh, buku teks tingkatan 4 muka surat 87 ini ha, Contoh menyatakan maksud tanda-tanda pola Tanda-tanda ha, pola pun dia akan minta maksud iaitu nama-nama tanda pola Menghuraikan punca berlakunya konflik So dekat sini soalan tu mungkin boleh tanya Huraikan punca-punca konflik Eh, jadi soalan-soalan eh, dalam uh, peperiksaan kita Tak kira lah peperiksaan di sekolah Atau dalam peperiksaan SPM sebenar Soalan-soalan ini ber, diambil berdasarkan kepada Kata-kata tugas Kata-kata okay, tugas yang ada dalam standard pembelajaran ini Inilah kata tugas Kata tugas ni maksudnya dia arahan Kita nak apa daripada soalan itu eh? Dan tajuk, ha, tajuk konflik ha, mungkin boleh keluar Eh, tajuk punca berlaku konflik ha, Mungkin boleh keluar ha, mencadang, Menilai dan mencadangkan kesan Kaedah yang berkesan untuk remaja ha, Mungkin boleh keluar Jadi semua ini ha, berdasarkan standard pembelajaran ini Soalan-soalan itu berkemungkinan besar boleh disoal Jadi inilah masanya untuk ha, ha, Anak murid semua membuat nota Membuat nota Uh, berdasarkan kepada membuat nota yang uh, nota ringkas lah, nota ringkas, tapi padat based on hasil pembelajaran. Sekarang ni kalau nak baca buku dah jemu, nak baca buku dah dah tak ada masa, eh, so uh, uh, anda semua boleh pergi standard pembelajaran satu demi satu untuk dibuatkan a short notes untuk kita mengingat, eh, jadi uh, ini adalah antara lah, eh, contoh-contoh yang saya bagi tentang standard pembelajaran macam mana apa bentuk-bentuk soalan apakah idea-idea uh, yang kita boleh nampak dekat sini soalan-soalan macam mana yang boleh ditanya eh berdasarkan kepada standard pembelajaran ini okey seterusnya eh seperti mana yang tadi yang telah saya terangkan eh kita ada dua bahagian bahagian A dan bahagian B jadi kita pergi kepada uh, bahagian A okey eh. jadi ini adalah contoh ha, tadi kan kita dah tengok dekat standard pembelajaran uh, maksud menyatakan maksud jadi maksud atau definasi atau namakan. Ha, jadi soalan boleh, mungkin boleh macam ni lah. Eh. Antara bentuknya ha, maklumat berikut adalah maksud. Bagi satu istilah dalam kerja sepasukan. So dia bagi maksud. Eh, seperti dalam buku teks kita. So nyatakan istilah itu. Okay, jadi dia boleh tanya yang itu. Kepada anda. Eh, jadi dia boleh tanya. Ataupun mungkin dia, dia minta. Apakah maksud ergonomik? Apakah maksud ergonomic? Eh? Jadi bila dia tanya Maksud ergonomik bermakna anda Kena bagi satu Perkataan uh, Yang mem Memberi maksud ergonomi Word by word yang ada Dalam buku teks Tidak boleh tinggal sepatah perkataan pun eh? Kerana uh, Kalau tertinggal Perkataan-perkataan tersebut eh, Mungkin akan memberi maksud lain pula Jadi maksud kena tepat okay dan kita tengok markah biasanya kepada dalam soalan peperiksaan markah akan diletakkan di tepi untuk memberi maklumat pada murid bahawa inilah markahnya satu markah eh jadi cikgu nanti ada juga yang tanya cikgu ayat panjang pun satu markah ya sebab dia memberi maksud untuk maksud ekonomi pun satu markah eh dia bergantunglah eh markah-markah ini akan ditentukan oleh a uh, apa ni pihak lembaga peperiksaan eh okey ah ini yang saya buat ya eh? daripada ta, dari contohlah eh ini contoh yang telah saya kumpulkan bersama anak murid saya eh Kita, kami kumpulkan uh, tentang tajuk maksud menyatakan maksud ni kami kumpulkan daripada tingkatan 4 sampai tingkatan 5 ini contoh ada 10 contoh semangat kerja sepasukan apa maksudnya berkomunikasi apa maksudnya peningkatan jadi sebenarnya kalau kita ikutkan ada lebih kurang 30 istilah dan maksud. Ada 30. Kesemuanya yang merangkumi tajuk tingkatan 4 dan 5 Ini yang saya kata kita buat short note. Note yang padat semua berkaitan maksud. Ya, yeah, semua yang berkaitan dengan maksud kita kumpulkan. Jadi bila kita baca aa, maknanya aa, sambil kita menunggu kawan ke sambil kita Uh, berehat-rehat dekat rumah, kita nak hafal tentang maksud je Jadi kita dah ada satu nota yang berkaitan dengan maksud Okay, jadi ini contoh yang saya uh, telah buat lah eh. Mungkin awak boleh buat lebih kreatif daripada ini eh. uh, Tentang pengumpulan tajuk-tajuk okay. okay, seterusnya ah, ni uh, Tadi saya katakan uh, maksud, definasi, namakan uh, Contoh namakan namakan jadi kalau kita kapas kapas nama nama contoh fabrik kapas ha, ada yang ini so ini kalau kita mungkin saya buatlah pembezaan warna untuk supaya tak bosan dan saya boleh ingat oh untuk gentian asli ha, Ini nama-nama contoh fabrik kapas fabrik linen fabrik sutra kalau buatan pula ah ha, ini contoh-contohnya sebab dia nak dalam kita punya hasil pembelajaran namakan contoh fabrik ha, so inilah dia okay. Ha, uh, contoh namakan, sorry. Namakan alat menderaf uh, ni nama-nama alat menderaf Okay. Uh, ni nama-nama untuk alat menderaf Okay. Apa dia alat-alat yang guna, kita gunakan untuk menderaf so, sorry yang saya nak cuba sekali lagi kalau saya pakai... Uh, boleh tak? Hmm. boleh tak boleh eh okey so uh, ini tentang nama guide okey kemudian namakan bahagian-bahagian pola okey jadi bila nama bahagian pola uh, bagi murid yang tingkatan 4 uh, baru saja eh uh, menyelesaikan jahitan rompi mereka jadi uh, untuk tingkatan 5 anda belum lagi menyelesaikan kerja khusus anda eh Ha, iaitu membuat ha, blouse. Jadi nama-nama bahagian ha, pola pun anda kena tahu. Macam mana nak tahu? Berdasarkan kepada tanda-tanda pola. Ha, barulah kita tahu oh ini pola hadapan. Kenapa? Sebab GTH-nya, sebab potongan untuk rompi ya, bentuk garis lehernya lain. Eh, garis leher belakang belakang rompi lain. So kita kena kenal pasti eh nama-nama bahagian pola ini bagaimana dengan melihat tanda-tanda pola, dengan melihat bentuk-bentuknya. Eh kalau blouse pula macam mana? Uh, blouse hadapan, blouse belakang, bahagian lapiknya eh. So nama-nama bahagian ini pun ah uh, okey ada di dalam hasil pembelajaran. So kita kena tahulah. Jadi that's why kita cari eh uh, kalau bahagian maksud nama, kita mungkin buat boleh buat nota mengikut tajuk, mengikut ah uh, kata-kata tugas yang diberikan terpulang itu nota aa, antara aa, pelajar dengan cikgu lah yang mana yang cik, rasa mudah eh Okey, ha, nama menamakan organ. Ini saya ambil ni, eh, menamakan organ ni dalam dalam kata hasil pembelajaran lah. Ya, dalam hasil pembelajaran. Menamakan organ-organ utama yang terlibat dalam proses pencernaan. So, nama. Jadi, kita kena tahulah organ pencernaan tu bentuknya bagaimana. Okay, kedudukan organ itu bagaimana eh supaya kita boleh tahu nama-nama organ itu eh dan biasalah apabila kita dah tahu tentang nama organ tengok pula hasil pembelajaran ada tak dia kata dia nak nama ataupun apa-apa yang berkaitan dengan enzim uh, enzim pula eh yang itu tugas anda lah untuk mencari saya sekadar berkongsi kata tugas uh, untuk anda membuat uh, mula mengenal pasti tajuk-tajuk topik-topik yang boleh di soal berdasarkan kepada maksud dan nama. Ini baru satu eh. Okey, seterusnya kita beralih kepada contoh soalan yang kalau ada simbol. Okey, dan dalam SRT yang ada simbol hanya satu saja iaitu tanda pola. So tanda pola contoh nilah eh. Jadual satu menunjukkan dua simbol, tanda pola dan keterangan bagi simbol itu. So dia dia tanya, nyatakan eh. Soalannya, nyatakan keterangan bagi simbol itu. Okey, jadi ini dia bagi soalan ya. Eh. Jadi seterusnya jawapannya dua maka. Jadi ini adalah tanda untuk ira lurus dan ini adalah tanda untuk tanda li patan. Okay Okey, so tanda-tanda pola. Ha, jadi ini adalah okey. Kat sini saya cuma list out lima saja tanda pola. Sebenarnya dia banyak. Dia ada lebih kurang dalam sepuluh atau sebelas tanda pola. Tetapi yang penting yang memang kita gunakan semasa kita membuat pola blouse, pola rompi. Yang mana yang selalu kita gunakan? So saya just list out. Lima yang kita penting yang kita supaya kita mahir kedudukan tanda tanda pola ini. Ira lurus ni sepatutnya di mana? Tanda lipatan di mana? Eh? Garis imbang, garis pemadan. Jadi kita kena familiar kan kedudukan tanda pola ini dengan pola baju kita. Eh, sebab uh, itulah maknanya kalau sekiranya soalan keluar uh, masukkan tanda pola yang sesuai pada pola blouse. So kita dah tahu. Eh. So kita kena familiar tanda-tanda pola ini. Dan kita kena tahulah apa tujuan tanda-tanda pola ini. Alright. Uh, okay. Seterusnya. Okay. Dalam tajuk kita eh. Dalam tajuk uh, SRT kita juga ada juga sering men, uh, soal, kata tugas yang minta tentang urutan atau proses atau langkah. Eh? Jadi kalau urutan, kalau proses, kalau langkah bermakna kita kena ingat step by step. Kita kena tahu langkah, langkah, langkah satu, langkah dua sampailah langkah terakhir. Ha, ini kalau langkah. Okay? Jadi uh, dalam soalan langkah-langkah ni kita kena betullah langkah kita. Okay, dan lupa saya nak nyatakan di sini. Biasanya dalam soalan SRT eh soalan SRT terutamanya a uh, dia banyak soalan grafik apa maksud grafik gambar apa mana gambar? gambar ni bukan gambar yang yang tertera sekarang ni eh dia ada bermacam-macam bentuk dia, bila dikatakan grafik ni boleh jadi gambar boleh jadi jadual boleh jadi maklumat boleh jadi apa sahaja yang mana sebenarnya gambar atau grafik ini adalah Uh, soalan yang dikatakan soalan kebat Soalan ber, ber, ber Apa ni? Soalan aras tinggi Aras tinggi supaya murid berfikir Sebelum menjawab soalan eh? Contoh kalau kita Lihat kat sini okay, raja satu menunjukkan Minuman dari sejenis tumbuhan So apa related dia? Okay kita tengok okay. Maknanya kita kena tengok gambar ni Oh ini gambar tebu So kenapa eh? Ha, so kita go down Jaga, tengok apa yang dia nak tanya. Lengkapkan peta alir bagi penyerapan. Ha tengok dia tanya soalan tentang penyerapan nutrien ni. Macam mana kita nak relatekan gambar tebu dengan penyerapan? Ah ha, ini yang dikatakan soalan kebat That mean you kena tahu proses pencernaan dahulu sebelum penyerapan. And then pencernaan pula, pula kita kena tahu dalam pencernaan ada tiga nutrien yang utama yang dicernakan iaitu karbohidrat, protein, lemak. So, apa kaitannya di antara tebu dengan pencernaan? Ya, tebu ada nutrien karbohidrat. Kumpulan apa? Kumpulan disakarida. Okey, kumpulan disakarida apa dia? Sukrosa. So, so hasil pencernaan karbohidrat sukrosa hasil akhir pencernaannya apa eh? Hasil akhir pencernaan, iaitu glukosa. Ha then kita kena kita kena cari dulu daripada awal then baru kita boleh jawab penyerapan. Bermakna hasil akhir uh, air tebu ini ialah glukosa. So bila nak diserap baru kita tahu oh dia akan diserap ha, ini soalannya lengkapkan peta alir bagi penyerapan nutrien yang terkandung dalam minuman ini jadi kita dah tahu dia ialah daripada glukosa jadi glukosa akan diserap ke dalam, dalam villus eh ke villus dalam villus iaitu melalui sel epitelium ke kapilari darah seterusnya akan melalui vena dan akan disimpan di dalam hati Ha, so, mana kalau kita nak dapatkan jawapan ini, soalannya penyerapan. Tetapi kita tengok tebu. Kalau kita direct je, kita tebu ni macam mana eh. Kalau um, apa ni kita tak tahu eh. Jadi kita tak boleh susahlah kita nak jawab. Eh, kita kena kaji dulu gambar ini, grafik ini, apa kehendak soalan. Okay. Jadi SRT banyak tentang gambar ataupun maklumat. Eh. Okey, seterusnya ini dia juga. Eh ini tajuk bab satu iaitu langkah menyelesaikan tugasan. Okey. So step by step kita kena tahu. Okey. Uh, nanti ada juga tanya soalan, cikgu, kalau saya salah uh, letak langkah uh, semua ada tapi tersalah letak. Salahlah sebab langkah tu dah betah salah. So tempat yang anda salah itulah yang akan jadi kesalahan. Eh dia tidak akan uh, Uh, penalize semua Yang mana langkah yang awak salah saja Akan dipangkah lah Akan dapat kosong eh, Di bahagian yang anda salah Okay Ni uh, Right So seterus lepas daripada proses uh, Urutan atau langkah Kita pergi pula soalan pengkelasan Kategori Ataupun kita kata klasifikasi uh, Dalam SRT kita pun banyak Dalam kata tugas kita pun memang ada eh, That's why saya kategori um, apa ni membuat soalan ni supaya nampak murid nampak perbezaan-perbezaan bentuk soalan eh jadi contoh pengelasan ah uh, rajah satu menunjukkan tiga jenis sayuran so you kena tengok gambar A gambar B gambar C okey kita tengok gambar okey di sini juga murid anda boleh uh, tulis eh tuliskan gambar Uh, conteng Bukan, maksud conteng maksud saya di sinilah anda boleh buat uh, Tulislah jawapan eh dekat atas ni. Yang penting jawapan yang betul di ruang jawapan ini. Di ruang jawapan A B C ni. Di sini kalau uh, anda nak tulis tiga jenis sayur oh ini ialah asparagus, ini ialah timun, ini ialah carrot. Boleh. Anda boleh tulis, tak ada masalah. Eh sebab Uh, selagi anda tidak jauh, tulis jawapan yang betul di sini. Pemeriksa hanya akan memeriksa di bahagian ruang-ruang ini saja. Sebab arahan memang jelas dah. di depan sekitar soalan pun memang jawab di ruang jawapan yang disediakan. So mereka eh pemeriksa akan memeriksa di ruang jawapan ini sajalah. Okey. Kenapa awak tulis ini asparagus? Nak ingatkan. Asparagus ini kumpulan apa eh? Oh, ini adalah kumpulan sayur berpucuk. Uh, ini timun. Timun kumpulan apa eh? Oh, ini kumpulan buah. Uh, carrot. Carrot ini ialah kumpulan sayur berakar. Oh, then baru kita tulis. Okay, apakah klasifikasi? Dia bukan nak tanya nama eh. Dia bukan minta nama sayur. Dia minta kumpulan sayur ini. That's why saya tadi saya kata kita bila kita tulis, kita akan ingat, oh ini A ialah sayur perbucu B sayur berbuah C sayur berakar Okey ha, jadi itu cara kita uh, menjawab soalan eh uh, iaitu kita boleh tulis apa yang kita ingat eh jadi untuk tajuk ini eh untuk tajuk ini saya dah buat review dengan anak murid eh anak murid saya kita dapati okey a ini antaranya juga eh klasifikasi nutrien. Ha, tengok di ini ialah kata tugas dalam standard pembelajaran mengklasifikasi nutrien serta fungsi setiap nutrien. Jadi dalam tajuk ini sangat luas, sangat-sangat banyak soalan boleh ditanya eh sebab yang pertama mengklasifikasi nutrien. So you tengok nutrien kita sahaja ada tiga kumpulan nutrien. Boleh ditanya. Dalam nutrien pembina tubuh pula ada protein. Protein ada tumbuhan sayuran. Apa fungsinya? Sebab dekat sini terkata tugas mengklasifikasi nutrien serta fungsi setiap nutrien. Jadi maknanya dekat sini memang anda perlu sangat-sangat perhatian kepada tajuk ini. Maknanya kita kena tahu nama nutrien, fungsi nutrien. Eh? So maknanya macam contoh vitamin. Vitamin ni ada larut lemak, larut air. So setiap nutrient setiap vitamin you kena tahu apa fungsi dia. Ha eh itu cara kita study. Bila kita baca kata tugas so ni dia oh banyaknya cikgu nak kena baca. Ya betul. Ha, sekarang masa sekaranglah masa untuk kita mula buat ulang kaji. Ha? So maknanya anda kita kena pandai membaca standard pembelajaran eh apa kata tugas yang dia minta. Okay. Selain daripada nutrien, ha, ni tadi saya kumpulkan eh, sayur, buah. Eh. Kalau anda nak, anda kreatif boleh mungkin okay, letak gambar-gambar. Eh. Uh, gambar-gambar sayur-sayuran. Kalau tak nak letak gambar, just anda list out nama-nama sayur. Yang penting anda boleh imagine gambar uh, sayur itu. Sebab dalam buku teks memang sudah ada gambar-gambar ini. Contoh-contohnya. Eh. Jadi kita cuma sekarang nak tahu nama-namanya lah dalam kumpulan mana. Okey, ini contoh sayur. Okey. Jadi dalam tajuk klasifikasi ini yang telah saya buat, eh, kita akan ada klasifikasi ikan. So, apa kumpulan ikan? Apa nama ikan mengikut kumpulan? Karangan laut. Apa kumpulan karangan laut? Molaska, krustasia. Apa contoh molaska? Apa contoh krustasia? Kemudian kumpul, uh, klasifikasi pastry. Ada berapa kumpulan pastry? Eh? Uh, itu ya uh, kalau kita berada dalam YouTube ini masalahnya sebab kita tak boleh nak berkomunikasi. Kalau saya saya suka tanya anak murid, ada berapa kumpulan pastry? Ada apa contoh-contoh pastry? Uh, ini baru seronok eh. Kita kita dua hal tapi bila macam ni saya terpaksa bercakap sorang-sorang. Okey. Uh, okay. Jadi a uh, kumpulan pastry, klasifikasi sos kita ada five mother sos. Okey, apa dia? Okey, apa dia uh, klasifikasi sayur itu? Apakah perbezaan antara sos A and sos B? Mungkin dia boleh tanya macam tu eh sebab kumpulan sos. Roti kita ada kumpulan-kumpulan roti. Okey. Kemudian uh, apa contoh-contoh roti? Okey. Uh, jadi ini adalah klasifikasi uh, yang saya dah kumpulkan lah eh untuk kita kita tahu bila kita nak buat nota klasifikasi uh, kita cari nota ni. Okay. Kemudian seterusnya soalan tentang kriteria ciri. Dalam SRT memang buat ciri ni tidak boleh lari lah. Memang sentiasa ada ciri-ciri. Eh, contoh kalau kita lihat. Raja satu menunjukkan aa, bapa me di sawah Kita nampak aa, soalan tu dia tak direct. Dia tunjuk supaya murid kena tahu. Okay. Apa yang soalan ini minta. Okey, jadi raja satu menunjukkan bapa mi di sawah padi. Ya, kita nampak sawah padi. Betul. Soalannya, nyatakan dua ciri fabrik yang sesuai bagi bapa mi. Jadi, kita dah belajar tentang fabrik. Okey, kalau di sawah padi, apa fabrik yang sesuai? Kita belajar dekat sekolah, cikgu ajar fabrik ada fabrik asli, fabrik buatan. Kalau fabrik buatan dah tentu tak sesuai lah fabrik buatan sebab dia ada beberapa ciri yang tidak sesuai. Jadi kalau fabric asli, jenis fabric apa yang sesuai? Ha, ni yang kita kata kita kena kaji. Ini yang dikatakan kebat. Murid kena tahu. Oh, fabric asli kita dah belajar ada empat. Kapas, linen, benang sayat dan juga uh, sutra. Tapi sutra tak sesuai lah untuk kesawam dengan mahalnya. Begitu juga dengan sayat, benang sayat. Linen, linen pun kurang sesuai Oh yang sesuai ialah kapas Baru kita dapat kapas So then, bila kita dah dapat kapas pula Kita nak tahu apa ciri Nyatakan soalan tu, nyatakan ciri uh, Nyatakan ciri yang sesuai dengan bapa mil So kita pun dah belajar dalam buku teks Ada banyak ciri Sebenarnya ini pun saya list out tak banyak Saya list out ada dua, empat, enam Sebenarnya kalau ikutkan ciri dia Ada tujuh atau lapan ciri saya just list out, list out pada anda sebab saya nak tunjukkan eh jawapan yang betul. Jadi kalau kita lihat eh ciri keselesaan, kekenyalan, keteguhan, penyerapan lemapan, kes, kekodaksian haba, okay, ketahanan pada suhu. Jadi adakah semua jawapan ini betul? Tidak. Kenapa tidak? Oh, betul ke cikgu? Ya sebab kita kena tengok soalan. Soalan ini di sawah padi tengok dengan cahaya matahari panas so apa ciri yang sesuai so ciri yang sesuai hanyalah ciri keselesaan sebab bila panas kapas sesuai dipakai selesa dipakai cikgu kekenyalan boleh ada tak dia gambar ini menunjukkan tentang baju ini uh, renyuk saya tak tahu orang Sarawak cakap apa ya. Kalau tapi kita belajar istilah kita di dalam SRT renyuk, crumple. Jadi kalau dekat kalau di sawah, crumple pun tak kisah siapa nak tengok bukan kita pergi office kan. Jadi ciri itu kita tak kita abaikan. Keteguhan, keteguhan ini ialah bila kita basuh, bila kain itu basah, kita nak tengok dia mudah terkoyak atau tidak. Dia tak ada kaitan. Penyerapan lembapan Ini jawapan dia. Kenapa kapas sering dipakai Untuk aktiviti lasak Seperti di sawah padi Atau waktu PJ Kita pakai t-shirt T-shirt cotton Kita beriadah pakai t-shirt cotton Sebab dia menyerap lembapan Bila dia menyerap lembapan Peluh kita akan rasa sejuk Okey Jadi ini jawapannya Kekondaksian haba Ya yeah boleh sebab dia ada kaitan dengan penyerapan haba. Jadi tiga jawapan. Ketahanan pada suhu tak sesuai sebab kita bukan iron sekarang ni dia berada di dia berada di sawah. Ketahanan pada suhu ini menunjukkan apabila fabrik itu digosok, di iron dia tahan suhu panas atau tidak. Jadi dia tidak berkait langsung dengan soalan di sawah. Eh? Ha? Jadi ini yang saya nak highlight kepada anda iaitu bukan semua jawapan ciri anda boleh masukkan. Kita kena tengok situasi gambar ini, situasi soalan ini. Jadi dalam SRT jawapan yang diperlukan untuk soalan mestilah berdasarkan gambar. Jawapan yang diperlukan daripada pelajar daripada murid berdasarkan kepada soalan yang berkait dengan gambar yang diberikan yang berkait dengan maklumat yang diperlukan eh. Jadi that's why kalau kita lihat a uh, cikgu SRT ni susah lah. Cikgu sebenarnya tak susah. Kalau anda faham, anda betul-betul boleh jawab. So lepas ni kalau keluar soalan, cikgu bagi soalan dia kena kaji gambar. Tengok gambar betul-betul apa kaitan gambar dengan soalan. Barulah kita boleh jawab dan soalan kita tepat. Ha eh. Jadi bukan semua ciri ini kita boleh terima. Eh, kita terima berdasarkan kepada kesesuaian soalan itu. Eh? Okey. Uh, um. seterusnya dalam SRT. Uh, ha, SRT pun tak terkecuali dengan soalan metodologi atau kaedah. So dalam SRT ada soalan pengiraan. Okey. Pengiraan ini kita kategori sebagai kaedah lah. Eh? Dia terpaksa menunjukkan jalan kerja okay so untuk srt murid-murid uh, jangan lupa uh, bawa kalkulator kita tak tahu soalan keluar pengiraan atau tidak tetapi kerana ada dalam standard pembelajaran pengiraan kita bawalah sebagai preparation kita eh so untuk soalan pengiraan lebih kurang sebenarnya dia ada tiga tapi saya tak share yang satu lagi sebab kita kita dah familiar iaitu pengiraan kos eh pengiraan kos ini kita belajar mengira kos pakaian, projek kita dan mengira kos masakan eh. Yang ni saya tidak, share cuma share dua ni iaitu yang pertama mengira indeks jisim badan. Okay, formula tak akan diberikan. Eh dalam soalan peperiksaan formula tidak akan diberikan. Anda kena ingat formula. Right? Uh, anda kena ingat formula. So pengiraan uh, contoh indeks jisim nilai uh, apa sorry. Indeks jisim badan ni BMI Okey, iaitu berat dalam unit kilogram bahagi dengan tinggi dalam meter darab tinggi darab meter. Okey, dan uh, tunjukkan jalan kerja. Tunjukkan jalan kerja. Kalau jawab jawapan saja, uh, mungkin tak cukup markah lah anda akan dapat sebab tidak ada jalan kerja. Eh? Nanti pemeriksa query pula, eh daripada mana murid ini dapat jawapan eh? Uh, ha, so, kena tunjuk jalan kerja. Begitu juga dengan uh, mengira nilai tenaga RDA lah. Ha ini memang saya rasa satu Malaysia dari Sabah, Sarawak sampai ke Perlis. Cikgu sangat-sangat fokus kepada RDA. Eh. Jadi RDA ialah mengira nilai tenaga. Okay, yang ini pun sama eh kalau perlu tunjuk jalan kerja, kalau perlu ada unit tuliskan unit. Sebab kalau tidak ada unit, kita tak tahu ini uh, untuk apa, eh. Jadi unit kena ada Kalau BMI memang kita tahu tak ada unit kan Tapi kalau kilogram Kalau pengiraan kos RM Ringgit Malaysia kena ada Ya Okey. Selain daripada pengiraan Dalam SRT ini juga kaedah ni ada Ini contoh eh Rajah satu menunjukkan Aktiviti memindahkan tanda pola Ke atas fabrik. Nah, ini kaedah lah Kaedah memindahkan uh, Tanda pola Eh, ha, kaedah memindahkan tanda pola ke atas fabric. Jadi ini ialah kaedah memindahkan menggunakan kapur tukang jahit. Okey, satu markah. Alright. Ha, ini kaedah lah. Ini contoh. Ha, ini saya tunjukkan dalam buku teks kita. Eh. Saya ambil. Ha, ini kaedah menyusun atau pola. Kaedah menyusun atau pola. Susun yang besar. Diikuti dengan yang kecil menyusun mengikut tanda-tanda pola yang betul ira lurusnya tanda lipatannya ha, ini, eh jadi ini antara contoh okay? kemudian dalam artis prinsip prinsip memang itu memang perkara yang perlulah eh sebab prinsip ini dia uh, bukan peraturan tetapi kita perlu ikuti kalau kita tak ikut mungkin masakan kita jahitan kita uh, jadi tapi tak sedap jadi tapi tak cantik eh contoh soalan kita ni eh raja menunjukkan satu kaedah masak so ini adalah kaedah menggoreng menggoreng minyak yang penuh sepatutnya eh gambar ni menggoreng minyak yang penuh goreng ikan jadi apa prinsip yang kita kena ikut kalau kita tak ikut apa jadi pada ikan kita so prinsipnya minyak kena penuh minyak betul-betul panas sebab apa? Kalau tak penuh, apa jadi pada ikan kita? Ikan kita tak garing. Kalau minyak kita uh, tak panas, kita masuk ke ikan, apa jadi? Okey, dia akan menyerap minyak pada ikan dan ikan kita akan terlalu oily, terlalu berminyak. Itu prinsip. Maksudnya, dia bukan satu peraturan tapi dia satu perkara yang kita kena ikuti. Kalau kita tak buat, tak jadi. Contoh satu lagi, kek. Ah, sorry, membakar kek. Kita tahu prinsip membakar kek mesti panaskan oven Tak boleh kita buka dan tutup selalu Kenapa kalau tak okay, oven kek kita akan batat tak jadi dan sebagainya ha, Itu prinsip eh? Sama juga tadi berjusut atau pola prinsip ha, Ini peraturan lah cara nak menutup Kalau kata prinsip uh, menjahit ha, Apa contoh-contoh prinsip menjahit eh? ha, Mungkin awak boleh bincangkan dengan cikgu awak lah eh, Dekat situ Alright, ini contoh prinsip-prinsip haba lembab. Prinsip haba lembab, ini contoh yang ini form 5 eh. Anda boleh tengoklah. Okay, kemudian kalau untuk prinsip pakaian. semua orang boleh pakai baju apa saja yang dia suka. Tapi kalau dia ikut prinsip pakaian yang dipakai lebih nampak menarik pada badan dia. Lebih nampak elegan. Eh. Jadi... Prinsip ni tak ikut, tak apa, tak ada hal, no hal. Semua orang boleh pakai eh. Tapi kalau sekiranya kita mengikut prinsip lebih cantik Jadi contoh kita lihat aa, Prinsip untuk aa, Dan kita dah belajar Kita ada empat bentuk badan Eh Dan apakah aa, Contoh kita ambil paling senang lengan lah Kalau orang gempal dia pakai lengan gelembung Apa jadi? Tangan dia akan nampak lebih besar ha, So tak cantik lah kan So kalau orang badan gempal aa, Elok pakai lengan padanan rata Supaya lengan dia nampak lebih kecil Kalau orang yang kurus pula Kenapa kita cadangkan pakai lengan gelembung Supaya lengan ni nampak besar sikit Nampaklah dia tak kurus sangat kan ha, Jadi itu adalah prinsip lah Supaya kita nak nampak perfect eh? So prinsip ni ialah untuk kita menampakkan Sesuatu perkara kita buat itu nampak perfect Alright Jadi ini adalah contoh eh, Yang saya buat eh, Yang saya ambil daripada buku teks Yang saya ringkaskan Yang saya permudahkan supaya uh, murid kita tidak perlu banyak sangat nak, nak mengingat eh jadi kita simplify yang uh, paling mudah untuk murid mengingat okey ha uh, ada nak tanya saya sedang juga lihat di live chat kalau ada ada soalan yang nak ditanya di bahagian A setakat ni saya tak nampak pun respon ada ke yang nak bertanya di bahagian A kalau ada-ada yang tidak faham uh, ataupun yang ialah ada yang perkara-perkara yang perlukan penjelasan yang lebih ada ke Kalau tak ada uh, kalau tak ada saya teruskan Sebab pada live chat saya ni saya lihat tak tak ada apa-apa Okey Murid-murid boleh tanya, eh, tanya secara uh, ni lah dalam live chat ni. Kalau ada yang nak bertanya, alright. Kalau tak ada saya teruskan. Eh? Uh, kita pergi ke bahagian B, okay? Yang mana bahagian B ini, um, saya rasa rata-rata murid lah, eh, rata-rata murid yang uh, apa kurang. Uh, ada yang dapat skor markah yang tinggi tetapi hmm kuranglah eh sebabnya mungkin satu murid tak faham soalan yang keduanya murid tidak membaca saya rasa eh so lepas ni dengan teknik yang saya ajar eh cara kita nak buat nota semua tu kita ringkaskan kita permudahkan mungkin lebih mudah untuk cek murid uh, menjawablah okey So untuk bahagian B ni ada empat langkah lah yang saya cadangkan eh supaya uh, kita ikut track yang betul eh dan cuba praktikkan benda ni lah eh dalam kelas pun boleh eh perkara ni. Yang pertama uh, arahan lah eh tolong baca, baca soalan. Baca soalan tentukan apa kehendak soalan berdasarkan kata tugas. deh, you see kata tugas. Biasanya kata tugas dalam soalan akan sama dengan dalam buku teks. Kalau kata tugas dalam soalan kata huraikan, dalam buku teks huraikan. Kalau kata menyatakan, dalam buku teks pun menyatakan. Kata tugas ni sama. Eh? Cuma dia minta murid keluarkan balik apa yang murid dah belajar di dalam kelas. And then tentukan tajuk yang berkaitan dengan soalan. Ha, tak kira bah bahagian A ke bahagian pun sama. Biasanya mereka juga akan highlightkan eh, dalam soalan akan highlightkan tajuk eh, supaya dia nak ingatkan balik murid ini adalah tajuk apa. Eh. Kemudian tentukan pembahagian markah. Ha, penting dekat sini kita tengok oh, berapa markah. Eh? 8 markah, 9 markah. Kenapa? Sebab di situlah kita akan tahu berapa jawapan yang diperlukan. Ha, bahagian B ni berbeza. Bahagian B ni ruang jawapan sang, uh, ruang markah sorry. Markah sangat penting untuk menentukan bilangan uh, jawapan yang diperlukan eh kalau bahagian B Okay lepas kita dah baca soalan kalau ada highlighter kita highlightkanlah soalan kita kalau tak ada pun tak apa pakai pen pun boleh pensel pun boleh kita gariskan eh kita gariskan uh, kata tugas tajuknya apa eh untuk kita nak uh, apa ni ingatkan hmm apa ni fakta-fakta yang kita dah belajar. Okey. Kemudian sediakan rangka jawapan. Okey, dekat sini eh saya cadangkan, saya sarankan murid-murid minta kertas kosong daripada pengawas peperiksaan. Okey. Um, jumpa pengawas peperiksaan, angkat tangan, cikgu saya nak kertas kosong. Sebab kita nak buat catatan, kita nak cutting, kita nak draft jawapan kita. Eh, minta kertas soalan ah uh, sorry kertas jaw, jawapan eh untuk kita nak draftkan soalan jawapan-jawapan uh, kita so uh, sediakan rangka jawapan dulu kita draft dulu jawapan kita sebelum kita menulis di dalam ruang jawapan jadi kuranglah kesalahan untuk kita nak liquid kuranglah kesalahan kita untuk memadam eh sebab kita dah draftkan jawapan kita Okay, gunakan semua maklumat dalam rajah penyataan, jadual atau petikan yang bersesuaian dengan kehendak soalan. Maknanya apa sahaja yang ada dalam soalan itu kita gunakan maklumat itu sepenuhnya. eh, kejap lagi saya akan share. Kemudian langkah yang ketiga, ha, bila kita dah draft, kita dah tengok semua maklumat-maklumat itu kita dah pakai, kita dah tulis. Okey, maka kita tulislah jawapan eh seringkas dan setepat yang yang boleh. Okay, dan kita pindah ke, ke, ruang jawapan bila kita dah confident itu jawapan kita dengan skema markah uh, skema markah yang diminta. Okay, then kita semak balik. Ha, semak sekali lagi kot-kot ada yang kita tertinggal dan kita add on lah sedikit. Okay, okay itu cara kita nak menjawab soalan. Okay, sampai sini. Seterusnya kita lihat eh, contoh soalan dan soalan-soalan ini semua adalah saya ambil daripada soalan-soalan tahun-tahun lepas. Pasti question Eh supaya uh, kita, uh, awak boleh nampaklah eh macam mana rentak soalan SPM kita. Okay Contoh, ini dikatakan soalan bermaklumat. Okay maklumat. Awal-awal pun dia dah sebut maklumat. Maklumat berikut adalah tentang keluarga Encik Haziq. So ini adalah tentang keluarga Encik Haziq. Maklumatnya Encik Haziq seorang jurutera. Istrinya Puan Aina Suri Rumah Tangga dan aktif berniaga secara atas talian. Uh, murid eh dekat sini memang you kena baca word by word. Sebab inilah sebenarnya dalam maklumat inilah jawapan yang kita kena cari. Okay. Okay mempunyai dua orang anak yang masih bersekolah. Okey, you dah dapat dah maklumatnya. Okey. Then macam tadi kita pergi balik eh, kita pergi balik kepada langkah tadi eh tentukan kata tugas dan tentukan tajuk. So berdasarkan maklumat itu, terangkan inilah kata tugas. Saya highlightkan dengan warna merah. Kata tugas tentukan maklumat berdasarkan maklumat itu terangkan eh terangkan apa tajuknya faktor-faktor yang mempengaruhi pengurusan sumber keluarga Encik aziz so ini tajuk yang kita dah belajar tingkatan 4 bab pengurusan sumber ah ha, nampak asalnya mereka akan beri siap tajuk dalam soalan supaya murid boleh ingat balik okey ini sembilan markah. Ha, jadi kalau sembilan markah dengan terangkan bermakna ada faktor, ada penerangan dan berdasarkan maklumat ini. Nanti, itu nampak tak? So bermakna kita akan ada tiga point, tiga point, tiga faktor, tiga penerangan. Ha, itu dia. Okay? Nyatakan satu yang kedua Soalan kedua ni biasanya just uh, untuk mat, uh, pengetahuan eh Menyatakan satu jenis sumber manusia dalam kategori sumber manusia Ini saya rasa semua orang pun boleh jawab lah Tapi saya nak terangkan eh uh, Ini teknik kita eh Yang pertama kita baca Langkah pertama Langkah kedua kita tengok apa maklumat yang ada Langkah ketiga tengok kata tugas Langkah keempat apa tajuknya Okey Kemudian sekarang ambil kertas eh ambil kertas A4 ke kertas apa-apalah eh yang daripada pengawas peperiksaan kita cari apakah faktor-faktor pengurusan sumber yang kita dah belajar. Cuba kita uh, apa ni ingat balik. Recall balik apa yang kita dah belajar dalam tajuk ini. Okey. So dalam tajuk penggunaan sumber yang kita dah belajar Yang pertama aa, Faktor apa dia Lokasi tempat kediaman Sikap dan amalan aa, Faktor aa, tahap taraf pendidikan keluarga Taraf pendapatan Okey, lima Kita list out Kita tulis saja yang kita ingat Okey Okey, kita tuliskan saiz komposisi. Sepatutnya kalau slide, kalau saya share secara uh, apa ni. Sekarang saya nak tengok boleh tak? Boleh tak keluar? Tak keluar eh. Okay. Tak okay. Jadi faktornya kita senaraikan Kita senaraikan Then Daripada kita dah selepas kita senaraikan Kita tengok Kita ambil balik maklumat ini Encik Haziq seorang jurutera So apa faktor yang sesuai dengan uh, maklumat ini Jadi kalau Encik Haziq seorang jurutera Dah tentulah taraf pendidikannya tinggi Ini eh? taraf pendidikan keluarga Kita ambil daripada faktor yang kita telah senaraikan Kemudian maklumat yang kedua Isterinya Puan Aina, seorang suri rumah tangga aktif peniaga. So, isterinya suri rumah aktif peniaga. So, dia ada kaitan dengan sosioekonomi keluarga. Kemudian, apa? Mempunyai dua orang anak yang masih bersekolah. Okay. So, saiz komposisi dan kitaran hidup keluarga. Kenapa tak ada lo, bukan jawapan lokasi? Ada tak dekat sini dia cerita mereka tinggal di mana? Tak ada. Okey, jadi itu bukan jawapan. Kenapa bukan sikap dan amalan pengurusan? Ada tak dia mencerita kat sini Cik Aziz isterinya tak cukup duit ke? Mereka pandai berjimat cermat ke? Tak ada kan? So itu bukan jawapan. Jadi jawapan inilah jawapan. Alright. So then macam mana? Ah, ha, inilah langkah untuk kita nak menjawab. Okay untuk menjawab Apabila kita nak menjawab soalan Kita boleh buat perenggan demi perenggan Okay Point by point boleh yeah. Okay tak perlulah kita jawab Seperti soalan jawapan AC yang panjang Macam karangan atau sejarah Kita boleh ambil uh, Mengikut kefahaman kita Ataupun mengikut perenggan Supaya kita dapat membezakan Apa yang kita nak menerangkan Setiap maklumat ini yeah. Dan ingat Soalan ini berkaitan dengan Encik Haziq. So try to relate jawapan kita dengan nama Encik Haziq. Eh? Jadi kalau kita lihat ha, ni contohnya lah. Encik Haziq seorang jurutera. Dia mendapat gaji yang tinggi kerana mempunyai taraf pendidikan keluarga yang tinggi. Oleh itu dia boleh penerangan dia. Eh? Dia boleh mengurus wang keluarga dengan baik. Istrinya Puan Aina suri rumah tangga. Kita ambil balik maklumat Okey, atas yang dah. Maka dia mempunyai semua pendapatan tambahan yang boleh membantu Encik Aziz meningkatkan taraf ekonomi keluarga. Okey. Menerangkan. Encik Aziz mempunyai. sorry. Encik Aziz ni dua orang anak yang masih bersekolah. Maka ingat maklumat diambil balik. Maka dengan saiz komposisi kitaran hidup keluarga, maka dia perlu menguruskan kewangannya dengan baik untuk memastikan keperluan anak-anaknya dapat dipenuhi. So, sembilan markah bermakna ada maklumat yang diambil, ada faktor dan ada penerangan daripada maklumat itu. Okay, so kita jawab ikut perenggan-perenggan demi perenggan lah. Okay, jadi sebenarnya penerangan itu berdasarkan kepada bagaimana murid boleh menguraikan ini contoh ayat ayat, -ayat saya lah eh jadi tapi kita apa yang saya nak terangkan dekat sini ialah kita ambil faktor kita ambil maklumat yang diberikan dan kita menerangkan semula berdasarkan kefahaman anda kepada soalan ini right okay nah, ini soalan yang ber, berbentuk maklumat beginilah eh so kita kena ambil maklumat ini ada kalanya ada dua maklumat dalam ini. Dia bagi satu ayat tetapi mengandungi dua maklumat pun ada. It depends to the soalan. Eh? Ah, okay. Dan ini pula soalan bergambar. Eh, soalan bergambar pun sama. Maknanya kita kena lihat gambar inilah. Okay, kita tengok. Contoh soalan bergambar. Uh, kelas anda telah membuat lawatan ke sebuah pasar minggu Untuk membuat penilaian tentang amalan menjaga kebersihan dan keselamatan makanan Okay, so Kelas kita membuat lawatan ke pasar minggu Untuk kita menilai Amalan kebersihan dan keselamatan Nampak, dia dah bagi uh, Fokus kita untuk melihat kebersihan keselamatan Okay, gambar eh? Gambar kita kena tengoklah one by one gambar ini. Okay then, tengok soalan. Berdasarkan rajah, terangkan. Kata tugas ni ialah terangkan. Terangkan apa? Kemungkinan berlakunya pencemaran makanan dan pencemaran silang di pasar minggu itu. Ini ialah tajuk pencemaran makanan. Form 5. Nampak soalannya? Okay. So, 8 markah Maknanya dia perlu, dia ada pencemaran Dan kita kena terangkan, tu je Okay, sebab dia tak ada maklumat Dia cuma kita tengok gambar Dan kita menerangkan eh? Lapan bermakna dekat sini ha, Ini cara kita nak Bagi maka lapan bermakna Ada empat Pencemaran yang berlaku Dalam gambar itu Pencemaran yang berlaku dalam gambar itu ada empat Dan diminta terangkan Alright, so ha, ini dia Eh, gambar satu iaitu pencemaran Bahan kimia kerosin Berada di atas meja Ayam panggang Itu pencemaran yang pertama Kemudian pencemaran lalat Yang menghurungi uh, Lalat dan Serangga perosak Pada uh, ayam Seterusnya Lalat ini pula eh, Dia dah hurung bahan sementar Dia pindah pula Kepada lauk untuk nasi lemak Maka berlaku pencemaran silang, pemindahan bakteria, kumban daripada ayam kepada lauk yang telah masak pencemaran silang Yang ketiga Yang keempat, kalau kita tengok tukang masak, especially nasi lemak ni Dia tak pakai penutup kepala dan juga dia menghisap rokok Ada ha, ya jadi ini cara kita mencari jawapan. Kita boleh bulatkan, kita boleh tulis. Mana-mana lah itu terpulang kepada calon. Tapi caranya kita mengkaji gambar kita dengan cara beginilah. Eh. You boleh tulis pun tak apa. Eh. You tulis bahan kimia, pencemaran silang, serangga dan haram perosak, uh, mengisap rokok dan tidak memakai. Boleh mana-mana. Terpulang -mana. as long as maksudnya sekarang ni ialah kita sedang mencari jawapan. Then Barulah kita Ini saya tak buat jawapan betul lah eh. Ini idea maknanya Sekarang kita dah belajar Punca pencemaran ada enam eh, Ada enam punca pencemaran Iaitu bahan kimia Minyak karosin Haiwan dan serangga perusak Lalat Benda asing eh, Abu rokok dengan rambut Kemudian mikroorganisma eh, Iaitu pencemaran silang tadi Saya dah terangkan Okey dua lagi yang bukan jawapan eh? Iaitu perubahan fizikal Kenapa perubahan fizikal kita tak bagi? Sebab kita tak nampak Ada tak kita nampak any colours here ya, bertukar Daripada ayam segar kepada uh, sudah lebam ke kita tak nampak That's why itu bukan jawapan Walaupun memang kita dah belajar ada enam Tapi sebab kita tidak nampak That's why itu bukan jawapan Jawapan yang diperlukan yang kita nampak di dalam gambar ini Itu yang jawapan yang betul eh? Yang kita nampak Eh, jadi belajar eh, bila kita nak membuat jawapan, kita nak melunis jawapan Tak kira yang bermaklumat ataupun yang bergambar Yang tidak ada, yang kita tidak nampak dalam soalan Kita bukan jawapan yeah. Sebab itu yang dikatakan pelajar boleh menyesuaikan Mengadaptasikan jawapan berdasarkan soalan okay. Jadi jawapan yang betul yang saya highlightkan dengan color merah ni So you buatlah jawapan you, ayat you ha? Bagaimana you nak mengolah, menceritakan jawab uh, soalan soal, jawapan ini eh okey itu tentang uh, soalan bergambar eh okey uh, ini pula soalan berjadual eh, soalan berjadual okey maklumat di bawah adalah makanan dan kandungan protein yang diambil oleh Azlina untuk minum petang ini jadual eh, jadual makanan okey kandungan protein makanan 175 gram mihun goreng ada 5.5 gram protein dalam mihun goreng. 256 gram susu UHT ada 8.9 gram protein. Right. apa soalannya? Oh, bukan pengiraan ya. Huraikan deh, kata tugas ialah huraikan apa? Proses pencernaan. Proses pencernaan di mana? Di perut. Bagi protein yang terkandung dalam makanan itu ada 6 markah. So kenapa 6? Alright. So dekat sini kita kena tahulah perut. Dekat mana kawasan perut kita? Apa enzim untuk protein yang ada di perut? Ya, okay, apa enzim yang ada di perut? And then Lepas kita dah tengok kita dah tahu enzim ada di perut. Kemudian kita tahu dia ada dua. Satu protein untuk makanan pepejal, satu lagi protein untuk susu. Okay, so bagaimana jawapan kita? mi ha, mi goreng. Okay, jadi jawapan kita. Ingat eh, kalau soalan pencernaan tidak boleh tunjuk error atau tindak balas. Sebab dia kata, kata, tugasnya ialah huraikan. So you kena huraikan tindak balas itu. So makanan berprotein ataupun kita tulis mie goreng akan bertindak balas dengan enzim pepsin dan menukarkannya kepada pepton dan polipeptida. Okey, itu untuk mi goreng. Uh, susu, protein susu ataupun you nak terus bagi kesinogen atau you nak kata susu UHT mana-mana pun boleh. Okey, akan dicernakan oleh enzim renin, beza eh. Kalau untuk susu ialah enzim renin dan menukarkannya kepada kesin sebab soalan ini hanya di perut. So, ini enam markah iaitu makanan enzim hasil tindak balas. Okey. Tidak boleh buat tindak balas. Tidak ada markah. Eh? Sebab itu bukan huraian. Ini yang dikatakan huraian. Murid boleh menghuraikan, boleh nak cerita macam mana dia oleh enzim apa dan apa hasil tindak balasnya. Okey. So ini adalah soalan berjadual. Right? Uh, dan juga Uh, markah, cara nak bagi markah, you kena tahulah eh, bagaimana kita kalau soalan percenaan tu apa yang kita perlu ceritakan eh? okay. soalan berikutnya ini soalan bergambar eh? Uh, Raja satu menunjukkan sejenis makanan mudah yang telah dicernakan oleh Zeti okay. ini Raja satu uh, makanan mudah yang telah dimakan oleh Zeti Raja 2 sebagai sistem pencernaan iaitu bahagian X ialah duodenum bahagian Y ialah usus kecil so soalannya berdasarkan rajah 1 dan rajah 2 huraikan kata tugasnya hurai tindak balas enzim ke atas nutrien makanan mudah itu di X so makanan mudah ni kita kena kaji nampak ada dua gambar bermakna soalan ini soalan bergambar kita perlu kaji tindak balas baca soalan tindak balas enzim ke atas Nutrien makanan muda itu di x x ialah diodinum so apakah tindak balas enzim dekat x so kita kena tengok potato chip keropok kentang tanpa lemak bermakna makanan ini tidak ada lemak tiada tindak balas lemak yang ada ialah karbohidrat dan protein markah 6 Maknanya dekat sini mesti ada tiga markah karbo dan tiga markah protein. Sebab ada dua proses percanaan di mana di diodinam. So kita tengok. Ini dia jawapan dia. Bahagian X diodinam. Karbohidrat atau kentang akan dicernakan oleh enzim amilis dan menukarkannya kepada maltosa sebab ini diodinam. Eh? Kemudian kalau protein, kita tahu protein ini ialah proses percenaan di uh, proses yang kedua lah sepatutnya protein di perut dulu eh. So sebab di diodinam dan ini ialah protein. Kita tengok ha, pepton. Pepton akan dicernakan oleh enzim tripsin dan menukarkannya kepada polipeptida dan asid amino. Ha, Okey ha, ini sebab di diodinam. Okey untuk soalan yang seterusnya soalan B. Uh, soalan B ni ialah proses penyer penyerapan proses penyerapan yang berlaku di y. Eh, proses penyerapan di usus di usus kecillah ni. Okey. Mananya proses penyerapan ini berlaku untuk karbohidrat dan juga protein. That's why dia juga dia enam markah. Eh. Jadi glukosa dan asid amino sebab dua kan, karbohidrat dan protein tadi. Akan diserap masuk melalui sel epitelium ke kapilari darah dan melalui vena okay, ke hati untuk diumumkan. Right? Ha, itu dia jawapan kita. Okay. Untuk tajuk pencernaan, penyerapan tidak ada ero-ero-ero. Semuanya kita perlu uh, me menghuraikan. Eh, bagaimana yang tertera dalam pembelajaran kita, dalam buku teks kita. Eh. Okay. Itu adalah contoh lah eh. Contoh soalan bergambar. Uh, contoh soalan uh, berjadual right? Uh, ini soalan bermaklumat. Uh, ini soalan saya saja eh highlightkan uh, tentang soalan bermaklumat dan berjadual eh. Iaitu soalan tentang hitungkan nilai jumlah tenaga. Kenapa saya highlightkan juga di sini? Okey. Uh, dia boleh ditanya dalam berbagai bentuk sebenarnya bukan bentuk jadual saja boleh dia macam-macam bentuk eh tapi andai kata andai kata soalan ini adalah soalan pengiraan uh, pengiraan RDA okey jadi sebaik-baiknya kita buatlah dalam bentuk jadual nampak lebih sistematik satu nampak lebih uh, kemas dan mudah untuk murid menyemak kembali. Bila dia buat jawapan tu, dia senang nak semak balik. Eh? Uh, okay, jadi uh, jadual tu eh, kita dalam saya rasa dalam buku teks kita pun ada jadual juga. Saya rasa kalau tak salah saya, okay. Alright, so kita tunjukkan jalan kerja. Eh, jalan kerja, unit jangan tinggal. Eh, jalan kerja, protein, lemak, karbohidrat. Okay unit jangan tinggal for setiap kali pengiraan jangan tinggalkan unit kemudian kita kira and then satu lagi pesanan saya apa saja yang keluar daripada kalkulator eh nombor-nombor yang keluar daripada kalkulator contoh awak tengok yang ini tulis uh, saya rasa tak perlu anda bundarkan eh kepada dua titik perpuluhan dan sebagainya sebab mungkin akan ada kesilapan eh jadi jangan bundakan uh, terus saja salin saja terus eh di dalam kertas jawapan anda by at the end of the day Okay dia akan keluar sendiri atau kalau diminta eh untuk bundakan dua titik perpuluhan bundar dekat hujung jawapan yang terakhir ya eh, jangan bundar di awal sebab takut berlaku kesilapan itu saja Eh so apa saja yang keluar daripada kalkulator you just salin salin, ya. salin salin salin. Eh Cikgu Erina ha? ya. ada soalan. Ya. Uh -huh. Adakah kita jika tulis macam tu saja akan dapat terus nama markah? Tulis yang mana? Eh uh, yang untuk cepat. Untuk soalan yang mana? untuk terus, uh, terus dapat tanya tak soalan. -tanya. Untuk soalan ini saja soalan yang ada di ruangan komen. Adakah untuk jadual ini mungkin? Uh, dekat sini ah uh, kalau ikutkan dekat sini eh, 13 markah. Ya. Yeah. Oh, oh. yeah. um, Okey. Uh, okay. Jadi nanti kita minta yang bertanya tu uh, tulis balik yeah. uh, apa yang Habis sebenarnya ya uh, yeah, tulis balik sebenarnya sebab Uh, saya tak tahu soalan mana yang sebenarnya cikgu ni tujukan. Oh, proses percenaan no, proses percenaan 6 markah. Saya tak tak faham sebab terlalu ringkas. Nak proses pencernaan. Yeah. Okay uh, it's depend uh, pada that's why saya kata 6 markah kita tengok kalau kata contoh Okay, dia bagi nama markah. So kita kena tahulah uh, proses pencernaan itu di mana, apakah makanan itu, okay, dan macam mana uh, makanan itu dicernakan dengan enzim apa. Dia depend. Kadang-kadang dia bagi banyak makanan. Kadang-kadang dia akan bagi uh, uh, di mana tempat pencernaan itu. Eh. Markah itu bergantung kepada soalan. Tapi kita yang kita nak tahu ialah kalau dalam soalan pencernaan uh, Kita kena tahu prosesnya iaitu Makanan apa uh, Enzim apa Apa end product dia Apa hasil pencernaan dia Okay uh, Yang itu yang kita nak tahu Okay, nama markah dan sebagainya bergantung kepada soalan Okay uh, Yang saya nak ajar ialah Yang saya sedang terangkan ni Contoh kalau proses pencernaan lah Okay Maknanya uh, ini cara dia lah Eh a uh, mi goreng okey bertindak balas dengan enzim dan hasil enzim daripada pencernaan makanan protein ini di perut ini dia hasil dia tak apa nanti you uh, cikgu tolong tuliskan baliklah apa yang cikgu nak tanya okey uh, kita sambung yang ini eh So yang ini saya tak akan terangkan Langkah-langkah uh, pengiraan Sebab saya rasa itu tugas cikgu di sekolah lah Untuk menerangkan bagaimana membuat pengiraan eh. Cuma yang saya nak highlightkan di sini Ialah seboleh mungkin Kalau soalan RDA uh, Buatlah dalam bentuk ni lebih nampak sistematik Murid pun senang nak uh, Check semula And then uh, kurang berlaku Kesilapan dalam pengiraan Dan seterusnya unit Jangan tinggal unit pada setiap Pengiraan Sampailah Habis. Okay. Kemudian apa yang ada dalam kereta, dia salin campurkan sampai hujung. Kalau nak bunda pun bunda di bahagian ini. Jadi at least kita mengurangkan kesilapan. At least kita salah dekat sini saja kalau kita salah bunda pun. Yang lain semua kita betul. Sekurangkan so, uh, ke, uh, kesilapan. Jadi uh, kalau nak, anda nak dah belajar cikgu dah ajar bunda dan sebagainya, nak bunda juga, buatlah di akhir jawapan sahaja. Di bahagian lain awak salin saja uh, Mengikut apa yang keluar Dalam calculator Okay uh, Ini untuk pengiraan Okay Ada nak tanya? Stop sampai situ je Tak ada soalan dah? Okay Pengiraan ada nak tanya? Saya rasa tak ada sebab ini soalan Favorite as cikgu SRT <laughs> Alright So Kemudian kita pergi, kita beralih pula kepada soalan andai kata uh, soalan yang uh, memberikan dua gambar, dua grafik, dua jadual, dua maklumat. Eh, Sekiranya, eh, sekiranya ini berlaku, ini adalah soalan yang dikatakan soalan penilaian. Penilaian itu bermaksud kita menilai antara A dan B, antara uh, satu gambar dengan satu gambar. Eh? Jadi ini dikatakan kalau cikgu buat JSU dalam SRT pun kita ada konstrukt penilaian. Eh, okay. penilaian itu ialah kita membandingkan. Dan bila kita membandingkan, kita perlu ada justifikasi. Atau kita perlu ada sebab kenapa kita membandingkan. Eh? Okay. Jadi contoh, eh, okay. contoh soalan. Raja menunjukkan dua lakaran pakaian yang dipilih oleh Suzila yang mempunyai bentuk badan yang rendah dan gempat. Okey. Suzila ni eh a uh, mungkin belajarlah eh Suzila ni dia ada bentuk badan yang rendah dan gempat dan dia pilih dua gambar. Dia ada dua lakaran pakaian ni. Okey. Jadi apa soalan dia? Okey, berdasarkan rajah kenal pasti kesan ciri style pakai itu kepada Suzila. 12 markah. Soalannya kenal pasti Bila kenal pasti That mean you kena kenal pasti uh, Antara kedua-dua uh, Gambar itu And you kena berikan reason Why? Kenapa? Kenapa A tak sesuai? Kenapa B tak sesuai? Kenapa A sesuai? Kenapa B tak sesuai? Ha, kita kena bagi reason lah Okay Ini dia kata kena pasti Ini tengok 12 markah 12 markah Okay Kalau kita lihat dekat sini eh Ha, 6, 6. 6, 6 markah pula maknanya ha, berapa faktor, berapa ciri, berapa perbandingan. Bila 6, 6 bermakna 3 perbezaan plus dengan 3 reason. So 6 untuk A, 6 untuk B. Okey apa dia? Ha, ni saya dah aerokan Jadi perbezaannya kita lihat perbezaan dari seri garis leher. Garis leher A, garis leher B. Lengan. Eh, cikgu, lengan sama lah cikgu. Ya, betul. Kita banding ciri yang sama. Yang ada di sini. Yang sama lengan. Corak. Corak menegak. Corak melintang. Cikgu, kenapa butang tak boleh? Sebab sini tak ada butang. Kan saya dah cakap tadi apabila ada dua gambar kita kena membandingkan elemen yang sama. Bila elemen tak tak ada, salah satu tak ada kita tak boleh bandingkan. So macam lengan ni dia ada lengan, yang ni pun ada lengan. Cuma lengan ini pandangan rata, ini pun pandangan rata. Yes. But reason ha, kita nak dengar. Okay. So elemen dia yang sama pada dua gambar ini yang ada garis leher, lengan dan corak. Tapi butang, A ada butang B tak ada butang, so kita tak boleh nak Bandingkan, apa lagi kita Nak bandingkan, tak ada ha? So, bagaimana kita nak Membandingkan, Okay. Cara kita nak bandingkan, ini saya eh? Saya Buat dalam bentuk jadual Tapi kalau uh, Anda Atau cikgu ada idea lain Untuk menerangkan kepada murid Boleh buat Mana-mana Okay, sebab kertas jawapan kita uh, milik kita. So kita boleh buat apa saja as long as jawapan itu yang diperlukan. Okay. Jadi garis leher bentuk V kita bagi reason. Akan menampakkan garis lehernya jinjak patutnya bukan menampakkan garis leher. Kalau garis leher akan menampakkan lehernya Ha, ini yang berlaku pada murid. Ini saja saya buat sebab saya nak highlight pada cikgu dan murid. Eh. Murid kena pasti apabila pakaian kita panggil garis leher. Tetapi bila kita nak menerangkan tentang bentuk badan bukan garis leher. Akan menampakkan lehernya ha, eh, lehernya cincang. Ha, yang ini yang murid selalu buat silap. Okay. Maknanya dia terus dia kata uh, garis leher tu dia dapat markah dah. Tapi bila dia menerangkan dia kata menampakkan garis lehernya jinjang. No. Garis leher hanya untuk baju. Baju kita panggil garis leher. Eh? Baju kita panggil garis leher. Tetapi kalau kita nak mention about our body, kita nak mention tentang badan kita, itu leher. Ha, ini leher. So hmm. jangan. Saya ingat Alice Yeah. Kita ada soalan lagi. Uh, adakah jika kita tak bagi uh, alasan, reason, ada tak markah untuk soalan ini? Tak ada lah. Tak ada, tak ada markah. Maknanya katalah, uh, okay. Hmm, just bagi sekali lagi saja. Dia maknanya dia cuma kena pasti style saja, tapi dia tak ada reason, so dia tak akan dapat markah lah. Uh, dia cuma dapat untuk markah dia kenal pasti uh, element elemen itu saja sebab kata tugas kenal pasti ialah dia mengenal pasti dan dia kena boleh bagi reason. Eh. Ha? Okey, samalah yang ini eh. Kalau B pun aa, garis leher bentuk bulat. Okey, bentuk bulat. Akan menampakkan ah ni saya memang saya saja ni sebab saya nak tunjuk kesilapan murid yang buat yang selalu, yang sering murid buat. Eh. Kalau baju garis leher tetapi kalau leher untuk badan. Eh, yang inilah. Okey. Okey, lengan Lengan pada rata akan menampakkan lengannya kecil sedikit. Lengan pada rata, yes. Maknanya murid ini tahu bahawa lengan pada rata untuk uh, sorry. untuk Suzila ini yang bentuk badannya rendah gempal untuk lengan pada rata memang kena uh, tujuan dia adalah untuk menampakkan lengannya kecil sedikit sebab dia gempal. Okay, kemudian corak. Corak menegak akan menampakkan dia lebih tinggi dan langsing. Corak melintang akan menampakkan dia lebih rendah dan gempal. So, nampak dekat sini. Eh, kalau kita tengok soalannya kenal pasti. Bila kenal pasti bermakna kita dapat mengenal pasti perbezaan di antara uh, kita dapat men, uh, membuat penilaian di antara kedua pakaian ini ciri yang sama reason mereka berbeza. Yang ini akan menampakkan Garis lehernya jinjang, Yang ini akan menampakkan lehernya Rendah. Lengan Sama. Okay Dan reasonnya pun akan menampakkan Lengannya lebih kecil. Corak Kalau Sebab dia rendah, bila dia pakai corak Menegak, dia akan nampak lebih tinggi sikit Tapi kalau dia pakai melintang, dia akan nampak Lebih rendah. Okay uh... Okay, ada soalan lagi Cikgu Heliza Hmm Uh, jadi untuk untuk soalan ini adakah perlu kita buat jadual uh, seperti ini untuk uh, untuk menjawab soalan peperiksaan okey yang ini uh, itu terpulang sebenarnya uh, tidak ada uh, dalam mana-mana arahan pun tidak ada terpulang kalau uh, rasa uh, murid nak gunakan kaedah saya pun boleh kalau tak nak nak buat dalam ayat-ayat uh, biasa pun boleh tak ada masalah dia dia tak tak ada uh, orang kata tak ada rules dalam perbezaan ini asalkan murid boleh sebab yang penting ialah dia nak tengokkan bagaimana murid boleh mengenal pasti perbezaan ini dan bila bagi jawapan perbezaan mesti ada A dan B A dan B apa apa mesti A dan B okey ha, itu dia punya jawapan lah okey tapi kalau saya lah uh, memang murid-murid saya saya memang ajar untuk mereka buat ini supaya mereka boleh lebih nampak. Untuk uh, selama saya mengajar anak murid saya Memang saya buat suruh mereka buat begini Untuk mereka nampak perbezaan Ataupun mereka boleh membuat perbandingan jawapan dengan lebih mudah Boleh tak ada masalah Sebab memang dalam arahan pun uh, apa ni, tidak ada kata apa-apa Okay, saya tengok ni, uh, siapa ni cikgu kan nak murid Nurul Umi Umi Mira Kalau tak bagi respon, tak ada markah ke Respon yang bagaimana, saya tak faham Uh, reason oh kalau tak ada reason ya yeah, ya yeah, memanglah kalau tak ada reason contoh uh, just bagi uh, garis leher bentuk bulat macam saya bagi macam saya cakap tadi eh uh, kita tengok markah Okay, kita tengok markah ini ialah 12 markah right so bila 12 markah bermakna uh, a a enam markah b enam markah Okay, a ni enam markah b ini enam markah So, enam markah ni mana you nak dapat? Enam markah ni mana you akan dapat? So, markah yang you akan dapat ialah satu dari segi ciri. Dari segi ciri perbandingan. Satu lagi dari segi reason. So, kalau cikgu tak bagi uh, pelajar tak bagi reason, you just get satu je lah markah. Untuk yang ini, and yang ini pun samalah. Maknanya, kalau setiap ini tak bagi reason, kita hanya akan dapat 1 2 3 1 2 3 6 markah saja. So you akan hilang lagi 6 markah because of reasons yang you tak bagi for every uh, perbandingan yang you buat. Itu tujuan penilaian. Itu tujuan soalan penilaian sebab dia nak tahu reason, dia nak tahu sebab. Eh, ini cuma contoh untuk pakaian. Eh kita tak tahu ada banyak lagi soalan. Dia boleh buat perbandingan dari segi mungkin dia bagi uh, perbandingan antara piramid makanan antara A dan B. Suruh you bandingkan atau mungkin dia Bagi uh, perbezaan Di antara uh, Apa ni saya pun tak ingat Mungkin dia boleh bagi dari segi indeks Gc badan antara indeks A Dengan indeks B so you kena Terangkan pula dari segi uh, Nutria dari segi macam-macam uh, lah uh, Soalan tu boleh Dibuat macam-macam yang penting ialah Apabila soalan keluar Dua gambar dia Memerlukan kita membuat perbandingan bila perbandingan, mesti ada reason Kalau tak ada reason, itu bukan soalan perbandingan Itu macam soalan-soalan yang tadi kita bincang ke atas Right, saya harap menjawablah soalan Kalau tak ada, kejap lagi boleh tanya lagi Okay uh, Cikgu moderator, boleh kita teruskan? Ya, boleh teruskan Ya, boleh teruskan, teruskan. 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 Alright, so kita teruskan lagi. Actually banyak masa lagi ni untuk kita bincangkan. Okay, ini soalan yang yang lain pula eh. Okay, maklumat berikut adalah tentang peserta pertandingan nyanyian bintang kecil. Okay, ini maklumat. Eh, maklumat aa, berumur 11 tahun peserta ini eh. Peserta bintang kecil ni berumur 11 tahun, berat badannya 60 kg dan tingginya 1.3. Berdasarkan maklumat itu, Kenal pasti. Ha, yang ni kenal pasti bentuk badan. Tapi satu orang saja. Ha, nampak? Jadi yang ini dan markahnya satu saja. Maknanya dia just nak tahu bentuk badan. Dia tak perlukan perbandingan dan tidak ada pun lagi satu perbanding. Ada maklumat baru dekat sini. Ha, yang ni beza pula. Okey so kenal pasti bentuk badan peserta pertandingan nyanyian bintang kecil ni. So ini kita boleh kira melalui BMI Ataupun kita boleh lihat sendiri berdasarkan maklumat ini Murid berumur 11 tahun Darjah 5 dengan berat badan 60 kg dengan ketinggian ini Jadi jawapannya ialah rendah dan gempal Sebab apa? Ini ada related dengan soalan berikutnya Okay uh, Okay, oh eh, eh, ini dia. Okay lakar dan labelkan pakaian yang sesuai untuk peserta itu pada croquis yang disediakan okey ini adalah soalan lakar dan label okey uh, style pakaian kemudian dalam soalan ini seperti mana yang mula-mula awal tadi saya dah uh, nyatakan kalau boleh untuk soalan yang berbentuk lakaran Uh, lakarlah menggunakan pensel supaya bila kita ada buat kesilapan bila contoh lakaran kita tidak menarik tak cantik dan sebagainya kita boleh padam eh sebab kalau tidak nanti kalau kita pakai pen nanti kotor comot dan tak cantik eh kemudian itu yang pertama yang kedua arahannya label pakai sesuai untuk pada croquis yang disediakan nampak croquis yang disediakan bermakna dalam soalan ini croquis telah disediakan Dan apabila croquis telah disediakan Bermakna murid kena guna Murid kena pakai gambar ini untuk melakar pakaian eh? uh, Cikgu saya nak lukis gambar lain boleh tak? Tak boleh lah Sebab arahannya Lakar label pada croquis yang disediakan Okey Okey nanti tanya, tanya soalan cikgu kalau saya tak pakai croquis saya lukis juga tempat lain macam mana eh Yang tu saya tak boleh jawab Minta maaf yang itu ialah uh, Masa zaman peperiksaan Itu di slot peperiksaan eh Yang itu uh, sulit untuk dinyatakan eh Jadi cuma kalau boleh ikutlah arahan Dalam soalan pun memang kata ikut arahan dalam soalan eh Jadi sebaik mungkin jawablah pada croquis yang disediakan eh Uh, untuk menjawab Kalau tak jawab dekat sini Apa jadi, apa jadi Itu Di luar Di luar bidang kuasa saya Untuk memberi jawapan Eh Itu minta maaf Saya tak boleh nak jawab Okay Tapi tugas saya ialah Menyampaikan Ikut arahan pada soalan Ya yeah. Jadi uh, Okay kita tengok 6 markah Dan kita pun dah belajar Dalam uh, Style pakaian Eh Dalam elemen Lakaran Ini dia yang tadi Kita ada tujuh semuanya Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh Tujuh semuanya Okey tapi baharkan enam Betul Jadi apa yang saya sarankan Ialah uh, Tengok soalan Kalau soalan dia bebas dia tak nak cakap apa Kita buat je semua gambar uh, Elemen yang ada uh, Okey apa yang ada Kita lakarkan eh? apa yang ada pada uh, walaupun enam markah tapi sebab dia tak kata pun uh, uh, soalan apa, apa apa style yang dia tak perlu kan so kita lakarkan dan ini adalah contoh lakaran saya okey so ini croquis saya eh croquis dalam soalan okey ini croquis dalam soalan ini uh, elemen-elemen style pakaian yang kita dah belajar di dalam kelas eh bersama dengan guru anda ada tujuh elemen. So kita lakarkanlah. Lakarkan dengan pensel mengikut style pakaian rendah dan gempal yang sesuai. Okay. Yang ini eh. So kita lakarkan dan soalannya lakar label. Bermakna perlu dilakar dan perlu dilabelkan. So label garis leher bentuk V. Lengan regular. Garis cantuman bentuk Uh, v, hiasan sisi, hiasan kocik sisi, corak bersaiz kecil, fabrik sederhana nipis, warna fabrik hijau lembut. Nampak? Saya labelkan semua. Alright? Okay. Cikgu, um, perlu warna tak cikgu? Dalam arahan ada tak warna? Tidak. Kemudian kita pun sudah labelkan warna. So buat apa kita nak warnakan? Tak perlulah warna. Cikgu kalau saya nak warna juga, terpulang lah. Tak ada masalah. Tak ada pun kata salah kan? So terpulang kepada anda untuk nak warna atau tidak. Tetapi kita sudah melabelkan. Okey cikgu saya tak label tapi saya warna. Boleh tak? Boleh. Ha, Pemeriksa pun akan tengok juga sebab tiada warna tapi ada warna dekat sini anda labelkan anda betul. Dan nah, warna itu betul lah. Yang penting warna itu betul. Kalau anda tak label tapi anda warnakan. Okay fine boleh terima. Ha, itu je. Eh? Tapi bagi saya buat apalah you not wasting time sebab kita bukan kita bukan subjek PSV. Okay? Kita bukan uh, subjek rekaan percet. Kita pelajar SRT kita hanya menjawab mengikut arhan. Okay iaitu ha? cikgu apa itu croquis? Okey croquis ini ialah croquis Croquis ni ialah lakaran uh, badan kosong tanpa pakaian Dalam buku teks ada okay. uh, Cikgu kalau lakar tapi tak ada label uh, Tak tak ada markah ke? Ya tak ada markah lah sebab arahannya lakar dan label uh, Itu yang saya kata daripada awal tadi kan saya dah cakap Fahamkan kata tugas sebab kata tugas itulah yang memainkan peranan pada markah kita okay? Jadi kalau setakat lakar, tak ada label uh, Kalau kita murid SRT, kalau kita guru SRT, kita mungkin boleh faham Tapi kalau kita bagi pada Cikgu Sain Mereka tahu tak apa nama style ini Mereka tahu tak apa nama lengan ini Mereka tak tahu, so itu tujuan kita melabelkan supaya uh, Bila orang lain membaca jawapan kita orang oh ada oh inilah garis leher bentuk V oh ini dan itu yang kedua yang pertama ialah arahannya lakar dan label bermakna kita kena label ya yeah. kalau tak label tak ada markah itu saja kalau tak pandai lakar macam mana oh kita ada masa sekarang sekarang baru bulan 10 kita nak periksa bulan uh, 3 belajarlah Ambil uh, dalam buku teks Sekejap ya, saya tengok dalam buku teks Krokis Okay, ini sebenarnya Dalam internet pun ada Okay, dalam buku teks pun uh, Anda boleh gunakan yang ini Dalam buku teks uh, Muka surat Muka surat 79 uh, Muka surat 79 ada bentuk badan macam ni Empat orang, eh nampak tak? Uh. Pun, ini pun kita boleh katakan sebagai krokis Walaupun ini sebenarnya bukan krokis lah tapi kita gunakan ini, praktis yang ini. Ah, ha? ambil bentuk wadah tu, you lukis atas dia. Uh, dari internet pun ada, kalau you google eh, kalau you google croquis. Uh, apa tu? Lakaran tu sebenarnya simple je. Dalam buku teks pun ada style termasuknya macam mana garis leher bentuk V, bagaimana bentuk bulat, bagaimana bentuk U dengan padanan rata. Itu boleh praktis kita ada banyak masa. Kita sekarang bulan 10, 11, 12, 1. Oh, kita ada 5 months. Ah, 4 or 5 months untuk you practice buat. Okay Tak, tak apa. Yang penting ah uh, tak cantik tapi nampak macam mana bentuk V, tak ah uh, macam mana bentuk U, macam mana bentuk bulat, lengan padanan rata. Ah, uh, yang pentingnya ah uh, lakaran itu menampakkan style. Ah uh, itu yang nak kita nak tengok. Eh, lakaran anda itu menampakkan style yang kita belajar lah. Eh. Kemudian dari segi warna, kita labelkan pun dah cukup. Tekstil fabric, nipis, tebal. Aa, apa ni, itu kita labelkan. Eh? Corak pun kita boleh labelkan. Kalau ke, okay, cikgu saya tak label corak tapi corak itu sudah nampak. Aa, boleh juga yang itu sebab kita nampak corak itu melintang, menegak. Tapi elok label sebab arahannya label. Lakar dan label uh, Kita kena, apa pun daripada awal Tadi saya dah, saya dah uh, Highlightkan perkara ini Fahamkan soalan uh, Kehendak soalan, kata tugas Inilah kata tugas kita, lakar dan label hmm, Okay Kalau tak pandai uh, praktis. itu saja yang saya boleh uh, sampaikan eh. Okay, ini satu contoh. Contoh yang ini pun uh, samalah eh. Ini untuk bentuk uh, style untuk orang yang rendah dan kempal. Eh, yang ini pun satu lagi. Okay, garis leher empat segi. Ah, uh, ni nampak empat segi. Garis leher, uh, garis dan cantuman bentuk V. Lengan padanan rata. Eh, dengan padanan rata. Corak serum. deh. Walaupun kita nampak corak serong tapi sebab arahan lakar dan label. Okay. Corak serong. Okay. Warna fabric, warna biru gelap. Corak bersaiz kecil dekat bawah. Ha, eh? Okay. Lakar dan label. Okay. Ha, kalau tak lakar tapi tak ada label. Kalau lakar tapi tak ada. Ha, tak, tak ada lah. Ha, saya dah jawab tadi kan. Alright. Okay. Ada soalan? ada soalan yang berkaitan dengan lakaran ada ke Tadi balik pada uh, siapa Norita Riman saya tak tahu cikgu atau anak murid yang eh bukan bukan yang tadi mayonis enak tadi mayonis enak tadi uh, yang soalannya tulis macam tu terus dapat 6 markah itu soalan apa ya boleh ulang balik tak soalan apa sebenarnya? Hah? Tidak ada. Okey. Yang tadi tu yang ditanya soalan tentang mm, tulis macam tu terus dapat enam markah tu soalan yang mana? Okey. Uh, kita kalau tak ada soalan kita teruskan kepada soalan yang berikutnya. Boleh? Okey, soalan berikutnya eh. Uh, persatuan SRT sekolah anda bercadang uh, mem, bercadang memasarkan produk berasaskan roti untuk projek jualan sekolah. Okey. Anda dikendaki menghasilkan label makanan untuk produk itu. Lakar dan labelkan label makanan yang kreatif untuk produk itu yang mengandungi maklumat mengikut peraturan-peraturan makanan 1985. Okey. So ini pula adalah lakar dan label label makanan. Ini tajuk tingkatan 4, tajuk makanan pemakanan iaitu bahagian label makanan. Right. So untuk soalan ini juga memerlukan uh, murid melakar. Okay. Jadi lakar di ruang jawapan yang disediakan. Eh. Biasanya dia akan sediakan kotak inilah. Okay. Dan uh, untuk soalan ini, okay, murid selalu keliru. Okey, murid selalu keliru yang mana? Murid me, dia membuat pembungkus makanan. Okey, sedangkan soalannya ialah dia label makanan, menghasilkan label makanan ni. Okey, menghasilkan label makanan bukan pembungkus makanan. Eh, okay. tapi ramai murid yang salah salah uh, memberi jawapan. Eh, mereka, sorry eh, saya um, saya tak boleh nak lukis dekat sini. Tapi bukan gambar pembungkus makan. Eh, iaitu gambar label makanan. Itu yang pertama. Yang kedua, murid juga perlu tahu apakah produk yang diminta katakan ini ialah roti. So gambar kita kandungan makanan kita uh, berkaitan dengan roti. Katakan kalau katalah eh contoh ah ha, okey kita dah belajar berkaitan dengan keripik pisanglah katakan. Ini saya bagilah contoh keripik pisang. Right? Tapi alright sebelum itulah eh saya kita kita tengok dulu. Okey. Ini kita tengok Nah roti eh So berasaskan roti Jadi jawapan kita sepatutnya Eh Ini Oh Right Ini dia lakaran kita Okay So dalam kotak Ruang jawapan yang diberikan Ini yang dikatakan Label makanan bukan gambar pembungkus makan. Kemudian setiap label makanan ini eh maklumat-maklumat yang diperlukan anda perlu masukkan dan perlu di labelkan. Perlu di labelkan sebab arahan ingat eh arahan laka dan label. So soalannya ialah soalan berkaitan dengan roti. Eh, soalan roti. Jadi gambar saya, saya buat roti lah. Eh, saya buat roti yang kreatif. Ha, lakaran kreatif saya, saya buat ini. Mungkin ada lebih kreatif lagi buat roti-roti roti lain eh. Dan dia tak cakap roti krim ke, roti berinti ke, roti bengali ke. Dia tak cakap. Dia kata roti. So saya buat gambar roti. Jadi yang penting maklumat. Eh, kalau kita buat kecil sangat, lari. maklumat saya lari. Okay. So saya buat roti idaman dengan jenama. Jenama roti saya roti idaman. Tanpa bahan pengawet. Dan komposisi makanan. Okey, cikgu, saya mana nak ingat komposisi makanan banyak nutrien. Ambil yang asas, yang basic yang kita selalu belajar iaitu karbohidrat, protein, lemak. Kita ambil yang itu. Kalau awak rasa boleh letak vitamin A, vitamin apa semua awak nak letak pun boleh. Tak ada kesalahan sebab yang penting ialah apa uh, cikgu nak tahu anda tahu apa maklumat yang ada dalam label. So uh, kita letaklah sendiri yang ini dalam unit miligram lah paling kecil eh miligram ataupun mikrogram tu terpulang. Kemudian maklumat seterusnya berat berapa gram eh roti saya ni. Kod bar awak ha, buat, buat je lah eh yang penting ini kita tahu ini ialah kod bar. Kemudian siapa pengeluar roti ini dengan alamatnya okey uh, tanda halal okey bahan cikgu mana saya tahu bahan yang basic untuk buat roti okey so tepung gandum yeast gula garam selebih selebihnya cikgu saya tak tahu ah ha, kita letak yang basic as long as uh, murid boleh menceritakan uh, soalan itu tentang roti dan dia tahu apakah bahan asasnya Okey, kemudian gambar lukisan yang kreatif dan tari luput. Ini sebenarnya yang hendak dilihat pada jawapan murid. Okey, maklumat-maklumat ini dan dilabelkan. Lakar arahannya lakar dan label. Okey, katakan eh uh, katakan soalannya soalan tentang keripik atau bukan keripik apa eh? Pastry lah kata dia. Pastry. Eh? Persatuan sekolah anda bercadang memasarkan produk berasaskan pastry. Kita dah belajar eh. Murid tingkatan lima. Anda pun dah buat amali uh, pastry. Okay. Sorry, amali tak buat sebab awak uh, P, uh, PKP. Awak dah belajar tentang pastry. Okay. So pastry untuk projek jualan. Tiba-tiba dalam lakaran anda buat roti. Ah. Ha. Salah ke betul? Dah tentu salah sebab soalannya pastry. Anda buat roti. Kandungannya kandungan untuk roti. Gambar-gambar roti. So salah. Jadi yang lain mungkin akan diterimalah sebab maklumat itu ada. Tetapi dari segi a uh, maklumat yang anda beri tentang roti itu salah sebab soalannya pastry jadi sepatutnya ini kita kena tulis pastry lapis ataupun awak boleh kata tart buah-buahan sebab tart ialah pastry rapuh tart buah-buahan gambar buah kuih tart okey kemudian tepung gandum buah-buahan okey mentega yeast ada lah sebab tart tidak pakai yeast ha jadi uh, pe, uh, guru akan semak guru pemeriksa mereka akan semak mereka akan Uh, kosongkanlah ruang-ruang yang anda Salah maklumat. Jadi apabila kita nak buat sesuatu, Gak lakaran, eh, sorry tak balik, kita kena tengok apa kehendak soalan. Kalau soalan itu roti ke, soalan itu uh, pastry ke, soalan itu sos ke, soalan itu tentang uh, sayur-sayuran ke, okey, barulah uh, anda boleh Lakarkan, eh, mengikut kehendak soalan. Sebab maklumat yang penting eh, ialah dari segi jenama kandungan bahan eh, penting. Sebab itu akan menunjukkan uh, apakah bahan uh, makanan yang dikehendaki anda sediakan lakarannya. Okay. Jadi untuk maklumat ini. Semuanya ada 10 maklumat yang anda kena ingat. Okey. Yang ini bergantung kepada soalan. Uh, kalau kita label tapi tak lengkap macam label makanan yang biasa boleh. Ha? Kalau tak lengkap maknanya markah pun markah tak lengkap lah. Itu saja. <laughs> Sebabnya markah kalau kalau kita lihat 10 markah. Right? sepuluh markah. Kemudian katalah you label, eh, you buat, you lakar, you label lima. So you dapat lima je lah. Ha, itu je lah. Kalau, kalau kita label tapi tak lengkap macam label makanan yang biasa. Boleh ke? Ha, jadi macam itulah. Maksudnya sekarang ni dalam uh, kita dah belajar, eh, kita belajar di, di, dalam kelas untuk label makanan lebih kurang ada sembilan sebenarnya. Sepuluh itu ialah markah kreativiti. That's why so, tengok lakaran kreativiti. Saya saya yang letak. Okay, lakaran kreativiti. Markah 10. Kalau kita lihat 10. 10 markah. Dan label 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi 10 yang ke 10 tu biasanya yang kreativiti lah. Sebab kalau kita lihat murid kita ramai yang kreatif. Mereka akan buat macam-macam. Maksud saya maklumat yang panjang-panjang tu. Maklumat yang panjang-panjang. Mana maklumat yang panjang eh? Saya rasa tak ada maklumat yang panjang uh, Ini semua yang memang telah ada kita belajar di dalam kelas Tanpa bahan pengawet, jenama, komposisi nutrien, berat dan isi padu, bar. Ini semua memang ada dalam kita punya uh, pembelajaran kita Sekejap ya pelajar Saya nak tunjuk Ini semua memang ada Alright dan itu memang maklumat yang kita belajar lah di dalam kelas. Yang ini. Yang ini. Pada muka surat 194. In fact, kalau kita lihat dalam muka surat 194 ini penerangan itu sebab dia panjang. Tapi yang telah di kalau dalam soalan uh, peperiksaan yang ini saja eh, yang diperlukan. Eh? So kita dalam label makanan eh, Dalam label makanan Sembilan maklumat ini adalah maklumat yang penting Yang memang kena ada Memang perlu ada dalam Pembungkus makanan kita eh. Kenapa sepuluh Sebab lakaran kreatif Dalam pembungkus makanan Memang kena ada maklumat-maklumat ini semua Kalau you beli makanan pun cuba you check eh. Uh, memang maklumat ini perlu ada Alright Okey. Um, ada kalau letak bahan pengawet dan penstabil mana? Ah boleh. Boleh. Itu kan uh, ini kita kena masukkan tanpa bahan pengawet. Kalau ada pun cikgu nyatakan ada bahan pengawet, pengawet, boleh. Ini adalah ini contoh saya bagi tanpa bahan pengawet sebab kita kalau boleh nak makanan sihat. So kalau boleh makanan sihat kita biarlah tanpa bahan pengawet. Tapi kalau cikgu nak masukkan atau pelajar eh bahan pengawet atau penstabil dibenarkan boleh tak ada masalah. Boleh as long as ada perkataan inilah kalau tak ada maknanya dalam produk kita kita genuine kita mengatakan ada apa dia kalau tak ada pun nyatakan tidak ada itu adalah maklumat yang diperlukan yes memang betul bagus soalan ni ha eh ya, saya masukkan tanpa pengawet sebab saya nakkan menunjukkan bahawa kita nak makan healthy food makanan yang sihat tak ada bahan pengawet kita nak cari makanan yang uh, tak ada kalau cikgu nak masukkan tapi janganlah letak sini tanpa bahan pengawet. Kemudian dekat bawah pula ada bahan pengawet. Confuse pengguna. Ha, bukan ha, pemeriksa saja confuse, pengguna pun confuse. Mana satu? Sekejap kata tak ada, sekejap kata ada. So you kena pilih salah satu. Sama ada nak letak bahan pengawet atau tanpa bahan pengawet. Yes. Bagus soalan yang bagus. Ada lagi nak tanya berkaitan dengan tajuk ini? Ada ke? Uh, sebab saya rasa kita sudah berlebih masa. Uh, sorry kita kita masih mempunyai masa yang panjang eh. Uh, sebab masalahnya uh, communication kita lah eh sebab sepatutnya kalau sepanjang ceramah saya kita akan habis tepat masa 4.30 eh tapi sebabkan tidak ada communication two waste jadi dia agak lajulah sikit. Okey, uh, minta minta eh minta murid-murid bertanya apa yang tidak faham. Okey, uh, apa yang boleh ditanya eh saya akan share dengan anda lah. Okey, boleh start daripada bahagian A pun tak apa. No hal. Sila bertanya. Sila tanya. Eh. Uh, saya open pada guru dan juga murid eh Guru pun mungkin kalau ada yang nak bertanya ha, boleh saya boleh Kita sama-sama share di sini Clio tak ada Yang mayonis tadi tu Maklumat panjang tu apa yang dipaham uh, Yang anda maksudkan maklumat panjang eh Boleh siapa-siapa uh, nak share soalan? Okay. Tak ada? Hmm. kalau tak ada uh, just sharing uh, masa yang ada boleh murid-murid lakarkan uh, style pakaian yang, yang untuk uh, okay. kalau soalan ini untuk perserta, uh, apa ni peserta yang rendah dan gempal. Boleh tak uh, lakarkan pakaian untuk tinggi dan langsing? Boleh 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 lakarkan tak? Okey. Uh. Cuba buat di rumah. Eh lakaran itu praktis. Okey, lakaran ini sebenarnya boleh croquis uh, ini kita boleh uh, google dalam uh, da, uh, apa? Kita boleh tengok dalam internet pun ada croquis ataupun uh, kalau dalam buku teks saya tak pasti buku teks. Sebab saya memang ada. Eh uh, okey. Dalam buku teks pun memang ada Muka surat 89 Muka eh. surat 89 tentang apa itu croquis Bagaimana nak menggunakan croquis Muka surat 89 memang ada okay, Penggunaannya Dan sepatutnya kita memang buatlah Di dalam kelas Bagaimana untuk kita membuat Lakaran pakaian di atas Croquis memang ada Di muka surat 89 buku teks tingkatan 4 Okay, okay. Ha, Jadi tak apa eh, masih ada masa uh, You just practice eh, style. Kalau perlu uh, Cuba belajar untuk buat empat bentuk badan Dengan uh, style pakaian yang berbeza Mengikut empat bentuk badan Practice untuk empat bentuk badan ini Supaya kita boleh ingat apa style-style pakaian uh, Yang sesuai untuk empat bentuk badan ini kejap, eh, sorry Yang ini uh, Ini eh So ini eh tinggi dan langsing, rendah dan gempar, tinggi dan gempar, rendah dan gempar. Saya uh, asingkan eh yang kurus dengan yang gempar. Tak kiralah dia tinggi atau rendah. Sebab tinggi rendah ini yang mainkan peranan hanya corak saja. Corak saja yang mainkan peranan untuk mereka tinggi dan gempar uh, tinggi dan rendah. Eh. Tetapi kalau dari segi style pakaian lain, uh, orang yang gempal bentuk badan dia dengan orang yang tinggi bentuk badan beza. Contoh kita lihat garis leher. Kalau orang yang uh, kurus, eh, langsing ni maknanya kurus eh. Cuma kita istilah dia tinggi dan langsing. Rendah dan kurus. Untuk orang yang kurus, kalau garis leher sesuai kita kombainkan ni eh. Bentuk sampan atau bentuk bulat. Kalau untuk orang gempal, bentuk V atau segi empat. Lengan kalau untuk orang kurus kita pakai lengan gelembung. Kalau orang gempal, lengan padanan rata. Kemudian kalau untuk orang kurus, kita pakai garis empire. Kalau untuk orang yang gempal, kita buat garis putri ataupun tadi kalau raja saya, dia buatkan bentuk V. Hmm. Kemudian corak. Ha, corak ni saja. Kalau orang yang tinggi, okay, kalau orang kurus, dia pakai melintang. Kalau tinggi, dia kena pakai uh, bunga apa ni, tinggi dia pakai melintang. So eh sorry kurus eh melintang kalau orang gempal dia pakai corak menegak untuk nampakkan dia lebih tinggi. Okey kemudian kalau orang kurus hiasan kocik tampal atau rupol. Kalau orang gempal kocik sisi saja yang sesuai. Kemudian tekstur eh tekstur kalau orang kurus ni dia mesti pakai tebal lah bagi nampak besar sikit badan dia kain yang tebal atau sedana tebal. Kalau orang gempal sesuai untuk pakai kain yang lembut atau nipis. Ini sebab dia dah gempal. Kalau dia pakai kain tebal lagi, dia akan nampak lebih besar. Nah, dia ada kena, kita kena bagi reason yang macam tu lah. Eh? Sekiranya diminta reason. Eh? Contoh ni. Eh? Sebab dia rendah dan gempal. Jadi bila dia rendah gempal, fabric dia mestilah yang nipis. Okay. Kami. Saya rasa maklumat yang panjang dimaksudkan oleh pelajar ialah tentang proses pencernaan dan penyerapan seperti buku teks. Oh, okay. Buku teks tu dia, uh, okay kita tengok eh. Kalau untuk soalan pencernaan penyerapan, kalau dalam buku teks panjang sebab dia cuma menceritakan semua tentang pencernaan. Tapi untuk soalan peperiksaan, dia lebih berfokus. Dia lebih berfokus biasanya dia akan bagi contoh makanan dan tempat pencernaan. So di situ pelajar kena tahulah. Uh, okay kalau kita lihat eh. Uh, kita patah balik kepada. Uh, okay eh. Oh ya. Yeah. Kalau kita tengok eh, ini kita Berbalik-balik pada proses pencernaan Kita Setiap bahagian pencernaan Ada proses Pencernaan eh, Sorry, setiap Bahagian uh, Organ Ada pencernaan Okay, jadi Dalam buku teks, dia cerita Dari mulut, perut Diodinam sum, uh, Usus kecil, panjang sebab dia umum dia menceritakan yang umum tentang proses pencenaan tetapi apabila ke uh, dalam peperiksaan dia lebih spesifik dia lebih spesifik uh, kepada makanan dan organ jadi di sinilah murid kena betul-betul faham proses pencernaan karbohidrat protein lemak. Jadi contoh kalau karbohidrat apa contoh makanan yang ada karbohidrat itu yang pertama murid kena tahulah eh sebab biasa dalam soalan peperiksaan mereka akan bagi contoh makanan yang mana mereka perlukan murid tahu makanan ini mengandungi nutrien apa. Itu yang dikatakan kebat. Okay. contoh dia berikan nasi. Kita dah belajar banyak dah 2 tahun dah. Nasi ada karbohidrat. Ha, so murid kena tahu, oh, Okay, okey ini karbohidrat. So apa organ yang berkaitan dengan karbohidrat? Organ pencernaan karbohidrat. So karbohidrat organnya ialah mulut, duodenum, usus kecil. Okey. So murid kena tahu pula apa proses yang berlaku di mulut untuk karbohidrat. Apa proses pencernaan yang berlaku di duodenum? Apa proses pencernaan yang berlaku di usus kecil khas untuk karbohidrat? Kemudian uh, protein pula. Contoh dia bagi macam tadi. Mi goreng ada protein sebab mungkin dia pakai ayam, udang untuk dia punya rencah dia lah. Eh. So uh, dia bagikan mi goreng. Ataupun contoh ayam ataupun chicken chop ataupun dia kata apa-apa uh, makanan yang berkaitan dengan protein lah. So protein pula kita kena tahu apa organ yang ada protein yang berlaku eh, sorry yang berlaku pencernaan protein iaitu perut duodenum usus kecil so spesifik dia akan beri soalan spesifik makanan spesifik tempat begitu juga dengan lemak lah okey jadi bila dia berikan makanan dia berikan organ bermakna murid kena tahu apa proses pencernaan yang berlaku di situ jadi bila proses pencernaan yang berlaku di situ bermakna mereka kena tahu apa makanan itu, apa enzimnya dan apa hasil pencernaannya. Itu yang penting. Ha, okay. Jadi yang kalau dalam buku teks panjang-panjang-panjang panjang itu umum. Umum yang dia tidak pun bagi contoh makanan, yang dia tidak pun bagi contoh apa-apa. Dia cuma cerita apa proses pencernaan, dia umum, sangat umum. Tapi bila dalam buku, dalam persoalan dia narrow down. Dia kecilkan. Dia kecikkan kepada makanan, nutrient, tempat di mana okay, dan dia meminta murid menceritakanlah proses percanaan. Begitu juga dengan penyerapan. Penyerapan dia tak direct. Right. Okay, apa proses percanaan? No. Dia akan bagi contoh makanan macam tadi. Eh. Air tebu tadi. Okay. Apa proses percanaan? Dia nak tahu kalau air tebu ni apa end product percanaan. Kemudian end product tu pula nak masuk pencerna, penyerapan You kena tahu cerita sebab kita pun tahu Penyerapan ada Dua juga iaitu glukosa, asid amino Penyerapan dia tempat berbeza Asid lemak uh, gliserol, penyerapan dia tempat yang berbeza Okay Jadi untuk percanaan uh, Dekat sini lah murid kena faham uh, Yang pertama Makanan itu sendiri Apa nutrien yang ada pada makanan itu yang pertama. Yang kedua organ-organ yang terlibat. Kalau karbohidrat di mana organnya? Kalau protein di mana organnya? Kalau lemak di mana organnya? Yang ketiga tindak balas. Apa tindak balas-tindak balas itu? Ha, itu perkara yang um, murid kena tahu tentang proses pen pencanaan penyerapan. Okey. Saya harap um, dapat menjawablah persoalan uh, cikgu kami tadi tu eh maklumlah panjang sebab dalam buku teks memang dia umum dalam buku teks dia hanya cerita tentang umum saja proses pencernaan yang berlaku tapi dalam soalan peperiksaan SPM dia lebih spesifik kepada makanan dan juga organ di mana ha okay. jadi murid kena tahu yang itulah eh saya faham yang memang dalam buku teks panjang Uh, ada lagi ke yang nak bertanya bagus ya pelajar-pelajar uh, yang bertanya supaya uh, semua orang semua kita boleh share uh, ada nak bertanya lagi tak ada Apa lagi? Saya saya uh, go through eh, slide saya kalau ada apa-apa yang nak bertanya. Okay, saya go through. Uh. Uh, ingat pelajar ya, uh, dalam soalan kita, soalan perperiksaan memang banyak soalan yang bergambar, bermaklumat eh. So, uh, you kena kaji gambar itu you kena kaji maklumat bukan terus menjawab soalan kena kaji sebab uh, setiap gambar itu dia ada maklumat dalam gambar itu ada maklumat jadi you kena kaji gambar-gambar itu terima kasih cikgu Liza ya sama-sama right kalau pengiraan tunjukkan dalam kerja sediakan kalkulator ada tak ada itu lain cerita yang penting memang kita tahu dalam SRT memang ada pengiraan so get ready with the calculator. Okay. Jangan lupa nilai unit. Eh, unit jangan lupa tunjukkan jalan kerja. Okay. Gambar eh. Kaji gambar. Okay. Yang ni just yang uh, ni. Nyatakan dua prinsip. Memang you boleh masuk semua prinsip tapi based on gambar. Eh. Berdasarkan gambar kita nyatakan prinsip itu. Okay. Uh, style pakaian ni kalau boleh saya sangat-sangat sarankan eh untuk style pakaian uh, fokus pada fa uh, style yang mudah. Macam tadi saya tunjuk, kalau orang gempal, kalau lengan mesti padanan rata. You jangan tak fikir lengan-lengan uh, lain. Fokus eh, macam ni saya memang fokus pada satu atau dua saja supaya anak murid saya dia senang nak lukis. Kita fokus pada uh, style yang Uh, spesifik. Eh? Okay, bahagian B pun sama. Eh, Bahagian B sekali lagi saya highlightkan tadi eh? dan sama-sama saya dah pergi baca apa arahan kata tugas, tengok tajuk and then gunakan maklumat yang ada. Sebab setiap soalan tu, soal setiap maklumat uh, apa? Setiap gambar dan maklumat itu dia ada jawapan. Ha, eh. Okey. Kemudian uh, make sure you check back lah. Eh. Kemudian kalau kata lah ni. Contoh maklumat. Dalam ini memang jawapan dia sebenarnya. Dia cuma nak murid kaitkan dengan faktor-faktor yang kita dah belajar saja. Eh. Okay. Kemudian kalau gambar. Eh, ini jawapan dia. Eh. Buat kalau, kalau buat, buat bentuk perenggan. Begini. Untuk membezakan setiap faktor. Eh? Kemudian kalau kata soalan bergambar. Cari. Eh. Cari Uh, kalau perlu conteng-conteng lah eh, macam ni eh. Kita lukiskan untuk kita nak menampakkan. Okay. Tidak menjadi satu kesalahan. Okay. Uh, and then, uh, yeah, tadilah eh. Kita pastikan uh, soalan. Kena soalan tengok markah eh, untuk kita tahu apa markah yang uh, apa jawapan yang sebenarnya yang diperlukan. Okay. Kaji gambar. Okay, pengiraan eh, dalam kerja eh, yang betul Kalau ada dua gambar ini bermakna mereka nak kita membezakan kedua-dua gambar ini Perbezaan, cari perbezaan Dan mesti ada reason kenapa mereka berbeza antara gambar ini okay. uh, Kemudian kalau kata ada gambar lakar gunakan pensel lakarkan dengan pencil. sebab kita tak nak nanti comot eh lakaran kita dan kita labelkan sebab ingat eh arahan kata tugas lakar dan label eh kita tak nak nanti kerana kita tidak label markah kita hilang eh jadi uh, labelkan right ini untuk uh, pakaian kalau untuk makanan pun sama label makanan ha labelkan makanan ini bukan pembungkus tapi label pada pembungkus ha Uh, sebab ramai murid dia tak faham Dia pergi lukisnya Gambar pembungkus makan Bukan Kita belajar tentang label Label makanan Ini adalah label makanan Right So kita masukkan maklumat ini Dan kita labelkan dia Okay So saya rasa sekarang pun dah Empat, lima belas, enam belas Saya buka lagi untuk soalan Haa uh, kalau ada yang nak bertanya lagi lah. Hmm. Hmm. Okay, thank you cikgu atas penanya, sama-sama penerangan yang jelas dan mudah. Alhamdulillah, kalau awak faham, seronok sangat saya sebab itu matlamat saya untuk berkongsi dengan uh, anak murid dan juga guru. Yang penting saya nak semua orang faham apa yang saya sampaikan. Okay. Sama Izatul, sama. Okay, ada lagi ke ada yang nak bertanya? Kalau tak ada, saya serahkan kembali majlis ini kepada moderator dan saya minta maaf banyak-banyak sekiranya saya tidak dapat uh, menjawab soalan lebih terperinci eh, yang yang saya share apa yang saya tahu apa yang saya ada uh, saya share dan uh, saya dah, uh, dua minggu lepas saya dah share dengan pelajar di Sabah And next week saya akan share pula dengan Kedah uh, So yang ini jugalah ilmu yang sama saya share Okay, so saya serah kembali pada moderator Terima kasih banyak kerana sudi mendengar Puan Moderator. Okay, uh, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Eliza di atas perkongsian tadi. Diharap sesi perkongsian ilmu pada petang ini dapat memberi manfaat kepada rakan guru uh, dan para pelajar kita. Seterusnya uh, membantu kita dalam mengaplikasikan pengetahuan yang kita perolehi pada petang ini dalam kelas uh, sains rumah tangga. Ya. Uh, untuk makluman, link kehadiran pengisian SPL KPM yang telah yang telah dikongsi. Ini adalah untuk guru-guru dan pegawai yang berkhidmat di negeri Sarawak sahaja. Tujuannya ini adalah untuk melihat tinjauan guru-guru dan pegawai di Sarawak. Okay, kita beri masa untuk rakan sekalian sekian dahulu kehadiran. Okey sudah cikgu. Uh, untuk makluman webinar ini adalah lanjutan bersama JPN Sarawak dan PPD Julang. Sekali lagi diucapkan terima kasih kepada Puan Eliza uh, atas kesudian uh, meluangkan masa untuk membantu uh, kami di Sarawak ini. Saya akhiri sesi kita dengan dua rangkap pantun. Burung helang terbangnya tinggi hinggap sebentar di pohon jati. Terima kasih saudara dan saudari memberi tumpuan sepenuh hati. Terima kasih Daun Keladi kerana sudi menolong kami. Kalau ada kesulitan kami, diharap sudi bantulah lagi. Maka uh, sekian saja sesi perkongsian kita pada petang ini. Diharap kita berjumpa lagi, berpeluang untuk berjumpa lagi dengan Puan Eliza dan rakan-rakan yang lain. Okay, terima, terima kasih terima semua. Terima kasih. Lagi yang belum scan kehadiran boleh scan kehadiran ya.